صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله صلى الله عليه وسلم اشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما راينا قد يا وجه السرور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم انت شمس انت بدر انت نور فوق A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'd. Alhamdulillah anda bersama saya Dai Aiman dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Apa khabar para penonton sekalian? Alhamdulillah harapnya semua dalam keadaan sehat-sehat sejahtera baru lepas sahur dan baru lepas solat berjemaah di masjid masya-Allah melimpah sampai ke luar-luar masjid tu inilah semangat solat jemaah yang kita nak bawakan dalam bulan Ramadan dan kita nak sambung lagi sehingga selepas daripada hari raya nanti yang macam boleh ke tidak baik para penonton yang dikasihi Allah sekalian sesuai dengan topik kita pada hari ini iaitu bertajuk geng subuh macam jumaat. Ha, jadi anda mesti dah tahu kan siapakah tetamu istimewa yang bakal kita bawakan kepada anda. Tapi sebelum tu kita nak perkenalkan tuan guru kita al-Fadil Ustaz Yaakob Yusraf. Apa khabar Ustaz? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha, inilah di antara pencetus fenomena geng subuh macam jumaat. Ah, ha, mau tidaknya dah diberi RM5. Saya pun nak. Ha. Jadi baik Ustaz. Ha, topik kita pada hari ini memang cukup menarik iaitu berkaitan dengan geng subuh macam Jumaat. Ha jadi bila kita sebut tentang subuh ini, Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan Ramadan ini, menciptakan puasa di bulan Ramadan ini sesuai dengan subuh sehingga ke maghrib. Sudah semestinya ada maksud di sebalik pensyariatan puasa itu sendiri bermula daripada subuh. Baik Ustaz, sebagai mukadimah geng subuh macam jumaat. Fadal ustaz. Baik uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah smulhamdulillah nahmaduhu nastainu nastaghfiruh. Yang saya hormati Dai Aiman dan rakan-rakan penonton penyala ustaz mudah Allah memberikan kebaikan. Baik. Uh, Alhamdulillah uh, Allah mempertemukan kita hari ini sedak-sedak hari yang ke-26 Ramadan dah. Kan duk pejam celit, bila-bila buat lagu ya. Kan pejam celit-celit dah mai hari yang uh, semakin berakhirnya Ramadan dan hari ini adalah Sabtu yang terakhir untuk Ramadan pada tahun 1445. Kan ya, kalau dalam kehidupan kita ni tuan-tuan, uh, banyak benda yang kalau kita uh, kita boleh ulang balik. Nah, contohnya terlepas cerita kan suami kau abang sotong kan sepupu tu adik-adik badik -adik, tok wan lah apa semua tu cerita-cerita pelik-pelik ni kita tengok, maka kalau terlepas satu episod kita boleh tengok balik Ustaz. Kan ya, ada banyak-banyak platform yang kita boleh cari balik dan episodnya akan ulang sama. Tetapi berbeza dalam bab ibadah Apatah lagi dalam Ramadan yang bakar berlalu meninggalkan kita atau kita tinggalkan dia Maka tidak akan ada siaran ulangan Kalau Allah takdir jumpa tahun depan ni Dia tak sama orang episod kan, Ada orang tengok bola baru ni kan, Dia tengok bola dia kata apa Malaysia kalah ngoman Dia kata malam ni kita sama-sama doakan Berkat bulan Ramadan ni Mudah-mudahan esok dalam siaran ulangan Moga-moga Malaysia boleh bangkit semula Kita baca tu kita pening Dia ni tak sarapan pil kuda InsyaAllah dia sahok mungkin uh, uh, Gam Gam kot perasaan kan Maka Allah memberikan pada kita ni uh, Satu peluang Maka sama dengan Ramadan Allah bagi peluang Daripada hari pertama dah habis terlepas hilang Hari kedua terlepas hilang Hari ketiga hilang Maka dah 25 hari berlalu Ni dah masuk pagi yang ke-26 So atas pilihan diri sendiri nak ambil manfaat ataupun tidak dan Alhamdulillah satu kempen yang hmm. uh, saya rasa, uh, sahabat saya buat yang sangat luar biasa, kami ni menggabungkan mana-mana yang ada je kan, uh, maka uh, kita nak, nak tarik seramai orang nak mendapat fadilat 27 manfaat yang Nabi sebut dalam hadis tu, barang siapa yang semayang di masjid ni mendapat 27 derajat yang lebih tinggi daripada semayang low ranger kat rumah ada hmm. dalam amalan kita sedikit-sedikit, dah cak ayam ni je lepas tu pemalas pula penyegam pula dah ajak sembahyang lorenja kat rumah kan ambil lah kebaikan pergi sembahyang masjid tentu bayangkan 27 kali dengan 5 waktu kalau kita dapat bersama dengan 135 kalau sembahyang seorang-seorang lorenja dapat 5 tu kebaikan dia maka satu peluang yang Allah nak bagi bonus pada kita macam kalau kita lah ustaz kalau kecil-kecil dulu ustaz duk kutip duk raya ustaz ah oh, duk kutip kutip duk raya kan ustaz mesti mak kan ada rumah jenis kedekut tedong masing mesti kita tak mau pi dah saya pernah pi ustaz satu, satu rumah tu dibagi sekupang kan hari kedekut gila kan waktu kecil kita tak tahu lah -la, tak boleh lah kata kedekut tapi waktu kecil tu memang kita mbak macam biram liu pangkah vruk tawabat aku tak main lah tu depan kan dia bagi sekupan, ya Zat kan hak rumah bagi seringgit hak tu awal-awal kita pi. Oh. kan sebelum orang semayang pi ketuk dah rumah dia kan sebab apa seringgit pada kita nilai yang besar maka Allah bukan bagi seringgit Allah bagi 27 kali ganda dengan solat yang sama tanpa ditambah sedikit pun bilangan rakaat ataupun dari segi bacaan ataupun mm. tak ada apa-apa sama semayang macam biasa jadi yang ni kita nak rebut peluang dan insyaallah kita akan tuntaskan perbincangan lanjut berkaitan geng semua jumaat ni dan sudah pastilah insyaallah nanti kita akan bawa tetamu hak tak relax tak guling-guling ni ha, nak boleh colek ni tuan-tuan Allah puas kita ikat bola bone ikat tangan kaki <laughs> boleh bawa main ni kan ha, masyaallah kesibukan dia atas urusan ummah yang tu yang kita nak insyaallah mudah-mudahan masyaallah kalau biasanya kalau dululah ustaz eh kita kena spray atas muka mak kita spray supaya kita bangun semayang subuh ataupun kena hanger dekat kaki kan ha, supaya apa pentingnya solat ni kalau waktu kita nak belajar dekat overseas ustaz mak selalu pesan jangan tinggal solat jangan tinggal solat benda lain dia tak pesan pun tapi dia pentingkan solat mungkin inilah disebabkan satu perkara yang cukup penting dalam kehidupan kita dalam menjaga sesuatu utamakan solat lebih dahulu sahabat kita ustaz di Facebook nak tanya satu soalan daripada Salrasid cikci apakah fungsi masjid kepada umat Islam dan keutamaan dalam solat berjemaah, apakah kelebihan-kelebihan dan ganjaran bagi mereka yang solat berjemaah serta bangun awal sebelum subuh dari sudut kesehatan? Silakan Ustaz. Okey baik, uh, terima kasih pada soalan yang pertama daripada salrasik Sal Sal Cici, Cici. Nama pun tergelak lidah kan. Uh, untuk soalan pertama, yang pertama tanya fungsi masjid. Uh, baik. Uh, ada satu kajian dibuat uh, berkaitan fungsi masjid ini terlalu banyak bukan hanya untuk semayang, bukan hanya untuk nak mandi jenazah, bukan hanya nak menikah, bukan hanya untuk nak main mengaji tetapi ada satu kajian dibuat di Indonesia, uh, kajian PhD uh, di antaranya di Masjid Istiqlal, antara masjid yang mendapat periktirafan masjid terbaik di dunia yang boleh memuatkan hampir 200 ribu orang dalam satu-satu masa saya rasa mungkin kalau di Nusantara, uh, that's the biggest uh, masjid yang ada lah dan kajian sebut mendapati masjid ni fungsinya lebih daripada 25 fungsi masjid bukan hanya untuk semayang, uh, dia juga tempat orang mengaji tempat untuk asnaf berteduh tempat untuk uh, abdi ni ekonomi punya ekosistem tempat untuk uh, Allah masalah, musafir uh, pertemuan delegasi kalau dulu kita tengok banyak dalam sirah di antaranya uh, nabi sallallahu alaihi wasallam apabila datang delegasi-delegasi luak mai hak yang jenis hak yang tak relak pau-pau punya raja-raja luak, orang ternama, duta-duta luak maka tempat pertemuannya adalah di masjid. Kan? Dan juga masjid juga adalah satu tempat yang mana orang membina ekonomi bersama. Bayangkanlah kalaulah di masjid ni Ustaz, kita ada satu app khas yang kita buat. Apps ni fokus dia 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 boleh detect kat mana lokasi nearby kita. Contoh tu kita sampai di Masjid Bukit Damansara, maka kita boleh dapat tahu dah kat mana kedai pomen takut kereta rosak, aircon tak sejuk. Kat mana nak cari homestay? Kat mana hotel? Kat mana kedai makan? Kat mana kedai runcit? Kat mana semua benda-benda ni, ni saya yakin lokaliti yang ada dalam tu adalah kebanyakan adalah orang orang Islam kita. Kenapa tidak menjadikan masjid tu sebagai pusat ekonomi? Orang sampai kat masjid, orang cari nak homestay mana? Orang cari nak kedai pomen mana? Orang cari nak guti rambut kat mana? So sebenarnya itulah pusat yang paling utama yang disebutkan one stop center. Tapi kita menghadkan masjid ni pukul 10 mahu katuk pintu pagang hendak buat macam rumah hang macam apa duk du kaduk katuk pintu pagar biarlah terbuka 24 jam <coughs> ada orang nak kata dah susah kalau kita buka 24 jam satgi masjid kena curi tabung amboi hang tak dah hilang lagi duk sangka buruk dengan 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 orang lain dah kenapa saya bagi contoh kalau kami di Kedah ada dua masjid yang kita buka 24 jam masjid Madad Bushra. apa yang kita buat bila 24 jam ustaz <coughs> untuk rekod dah berapa berapa tahun kita beroperasi belum ada lagi kes pecah tabung <coughs> Tapi cuba tanya masjid yang tutup tengok Banyak dah kipi cah tabung berlaku Ustaz Banyak Berlambak-lambak Tok <laughs> Imam tengah semayang pun dia pun <laughs> Kan Maka dalam bab ni saya rasa kita harus bersangka baik dengan Allah Untuk memastikan fungsi masjid itu Lebih Lebih boleh memberikan manfaat kepada orang ramai nah? Mm -hmm. Jadi jangan kita terlalu Jumut sangat Nak kata-kata masjid ni oh, saya tak suka lah bila kita menutup ruangan masjid ni Terus so, dia takut lah Kalau kita kata Ustaz kami kena cari guard Masjid Ustaz tak apa ada guard Carilah guard Guard bukan gaji RM4000-RM5000 pun Banyak gaji RM2000-RM3000 pun Selesa dah besar rahmat dah hmm. kat Wujudkan peluang pekerjaan hmm. Jarang kita tengok guard naik kereta Ferrari Biasanya asnaf-asnaf dalam kawasan kita Secara tak langsung Bayangkan kita ada 6800 masjid di seluruh Malaysia Kalau semua masjid Buat 24 jam Cari 3 orang guard Untuk mengisi masa pada waktu pagi So kita dah boleh bagi peluang pekerjaan hampir kepada 20,000 keluarga-keluarga asnaf ni yang berkhidmat di masjid. Janganlah ambil hak isak gam pula hak yang memang tahu ada rekod yang tak apa nak comel Cari yang elok-elok banyak je saya rasa. Kan? Maka dengan dengan kita fully utilisekan masjid ni rasa-rasa mm. banyak kebaikan yang kita boleh boleh ambil sebagai kebaikan. Baik, soalan yang kedua berkaitan uh, kelebihan ganjaran. Mm -mm. dan ganjaran. Baik, yang pertama. Yang dikatakan solat solat subuh ni solat subuh berjemaah ni yang pertama Nabi sebut dalam hadis riwayat Imam Muslim boleh tengok dalam kitab syarah uh, as-sahih Imam Muslim dikarang oleh Imam Nawawi yang pertama kata Nabi sesungguhnya solat paling berat bagi orang munafik adalah solat isyak dan solat subuh sekiranya kamu mengetahui pahala apa yang terdapat pada kedua dan secaya mereka akan mendatangi walaupun dalam keadaan merangka Allah kata Nabi kata kalaulah manusia ni nampak kata subuh dengan isyak punya kebaikan ni Orang kata merangkak, berguling-guling, menerak pun akan sanggup baik. Sebab apa? Kebaikan dan fadilat dia. Dan waktu yang paling susah, subuh Yang kedua disebutkan dalam hadis riwayat Imam Bukhari, kata Nabi SAW, barang siapa yang melaksanakan salat dua waktu yang dingin. Ha? Hmm. Eh, maka dia akan masuk ke dalam syurga. Apa waktu dingin ni adalah waktu subuh dan juga disebutkan para ulama adalah pada, pada waktu asam. Ini yani waktu yang kita dah mula cool down kan yang pagi nak pergi kerja dalam keadaan kita bangun dalam keadaan yang sangat dingin dan ketika asar tu matahari dah mula menurun maka itulah waktu yang dingin dan dingin tu juga di, dikata ertikan sebagai waktu yang susah sebab kita balik kerja ustaz tengah let letih-letih nak golek berguling nak lena tiba-tiba nak kena semayang maka orang yang boleh jaga ketetapan pada kesusahan ni nabi kata okay. dakhalal jannah maka mereka ni akan masuk ke dalam syurga Allah azza wajal maka dari sudut kesihatan pula sudah pasti orang yang bangun awal ni tuan-tuan boleh buka dalam buku yang tulis oleh Robin Sharma 5, 5 AM Club buku tentang 5 pagi dia kata apa manusia ni membina rutin ni kalau nak kepada kesihatan yang baik adalah bangun pagi dan dan kalau kita tengok dari segi uh, badan met kadar metabolisme badan kita bos Ustaz bila kita stretching waktu pagi ataupun bersenam waktu pagi ni lebih baik daripada waktu malam hmm. bukan kata salah waktu malam semalam kita bahas dengan Dr Samhan di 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 medan ni juga Dr Samhan kata tidak ada masalah kamu nak pi jogging waktu mana pun tak ada masalah cuma waktu yang the best among the best adalah pada waktu pagi tu dan satu-satunya di antara ayat yang Allah sebut juga dalam Al-Quran adalah berkaitan waktu subuh jadi, mm -hmm. kita ambil kebaikan pada ganjaran subuh ni InsyaAllah, mudah-mudahan Allah memberikan manfaat dalam berkat Ramadan ini untuk kita istiqamah dalam bulan yang lain, insyaAllah. Mm -hmm. Allah. Tapi, kita melihatkan bahawa yang diberi penekanan yang cukup kuat itu adalah solat jemaah ketika subuh. Apa beza dengan solat-solat yang lain? Kita akan bahas selepas ini. Para penonton, jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Tanyalah ustaz. Biar tahu, jangan keliru Alhamdulillah kembali dalam tanya lah Ustaz Biar tahu jangan keliru Alhamdulillah Kita bawakan kepada anda uh, Ikon uh, geng subuh macam Jumaat Iaitu pada hari ini kita bawakan kepada anda Alif Sata Alhamdulillah Assalamualaikum Dayaiman Ustaz Yaakob Yusra Dan kepada semua perutun-perutun Tanyalah Ustaz Hari ni tanya Ustaz tak? Lah, jangan tanya Alif. Tanyalah Alif. Sebab orang tanya Alif. Ha, <laughs> Tapi hari ini kita nak tanya Alif. <laughs> Sebab biasanya kalau kita tengok kat TV je, ya, Alif nak tanya orang. Ha, itu ha, kan? Hari ni Alif di-interview Kita Biasa tanya Alif pula hari ini. <Alip> <laughs> ini Haa, ha, Baik Ustaz. Ustaz, macam mana Ustaz boleh kenal uh, dengan Alif Sattar? Okey baik, Alhamdulillah uh, <coughs> yang pertamanya, uh, kami, saya di, di tempat saya di, di Masjid Madan ni, kita duduk jalan, uh, kita panggil geng budak masjid. Oh budak uh, masjid. geng budak masjid. Kemudian dah, dah kita jalan-jalan, betul-betul kita hanya lokal lah acak-acak -cak ayam ni kita mula di tempat <laughs> setempat kita Alhamdulillah lah mencapai 500 orang 1000 orang waktu pagi dan saya dengar-dengar dengar, Alif dah mulakan kempen geng subuh macam Jumaat kemudian saya tak langsung saya PM kata Lip jom kita gabungkan saya rasa kalau kita boleh Uh, auto tu version 2 is better than version 1 wow. kan Wow uh, Bila hmm. gabung tu Alhamdulillah Macam lagu sesi, Bergabung Meletup Bergabung yang meletup Jadi Alhamdulillah Mula daripada tu kenai Yak-yak ye ya lah Barulah kita <laughs> boleh uh, Cooperate <laughs> yeah, yeah. sekali tu kan uh, Sampailah peringkat baru ni kita buat Di mm. masjid negara yeah. uh, Dan uh, minggu lepas Dua minggu lepas pun saya tengok uh, Di masjid uh, We left sekutuan pun Beberapa yeah. uh, ribu orang datang Tu so, kata mm -mm. Uh, Saya rasa benda ni satu yang kita letakkan kepentingan mm. uh, Hang siapa dia ke mm. tak kisah siapa, mm. siapa dia Objektif sama ya. Nak mengimarahkan masjid Macam mana boleh sambut Allah. Boleh sambut uh, orang kata pelawaan daripada Ustaz Siapa uh, tak kena uh, uh, Ustaz Yakub Yusra uh -huh. Alif sebenarnya kalau tengah tengok sekarang ni Mama dengan uh, Daddy Alif tengah tengok ni Sebab so, apa Mama dengan Daddy Alif Diorang hari-hari Tak see uh, Memang setiap hari ada saja konten-konten yang Mama akan rekod Lepas tu dia akan share dekat group family kami mm -hmm. Lepas tu bila dia cakap Ali Ali kena jumpa Ustaz Yaakob Yusra ni mm -hmm. Kita pun macam Siapa dia ni ya? <laughs> Siapa ni? kan? Tak, sebenarnya tak ada. Alif memang menghormati dan Alif memang mengenali apa misi dan juga jihad dan apa the fighting spirit of Ustaz Yaakob. Mm -hmm. Yusra. Dan Alhamdulillah Alif bila bila yang pertama kali Alif buat yang 3,000 orang tu pun Di mana? Nah, di Bukit Damansara Bukit Damansara Maksudnya dah dapat dah tu Ustaz Yaakob pun dah mesej lah Bila ni Dia pandai pancing, pancing? Dia kata Kanda handsome Kanda handsome Boleh tak kita ni Kita pun orang nak pergi handsome kan Kita Okey lah Boleh lah Kan So Alhamdulillah Lepas tu ada beberapa kali Kami buat program yang sama Alhamdulillah Kita macam Ustaz Yaakob Ustaz cakap tadi Kita Uh, misi kita tak kira latar belakang hmm. siapa baru first time nak main masjid hmm. ke Ataupun baru-baru dah lama 20 tahun ke, semua yang ada pangkat ke tak ada pangkat ke Dari pelbagai lapisan yang golongan, hmm. kita nak mulakan uh, solat berjemaah di masjid ni Dengan yang waktu yang paling susah, jadi, waktu subuh Dan hmm. Alif suka bila kita sembang dia cakap, kat sini lah bila segala pangkat ke apa semua letak kat kasut kat, semua kat luar semua pakai kain pelekat semua letak kasut <laughs> kat luar sebelum masuk masjid Alhamdulillah Ali rasa sangat bersyukur yang kempen geng macam Jumat ni disambut baik semua rakyat Malaysia hmm. dan dah jadi macam norma baru semua orang Betul. dah sebelum pergi sekolah sebelum pergi office kita pakai sebulan dulu. macam mana penerimaan pihak pengurusan masjid sebab dia kata ini dah <laughs> sampai toilet pun dah uh, penuh <laughs> sangat dah ni pening pihak masjid ni ramai sangat balik dulu ke Alia dulu Alia Alia rasa sangat bersyukur sebab apa yang main peranan ni pun pihak masjid juga dengan ahli jawatankuasa macam bermulanya dengan Alif punya pengerusi Tan Sri Syed Hamid dan hmm. juga uh, Vice Chairman apa Tan Sri Azman okay. Yahya dengan Ustaz Fadil yang banyak membantu Alif cakap boleh tak Alif nak ajak hmm. orang datang solat subuh dia kata Ahlan wa hmm. semua, semua dijemput hadir nak buat aktiviti apa dan kemudiannya bermula solat subuh betul dia cakap Alif nak buat jogging lah lepas solat subuh ni Lepas tu ramai orang datang. Lepas tu kemudian uh, cakap, kita buat Tai Chi pula. Tai Chi pula. Tai Chi pula. <tai chi pula. Jadi, Alhamdulillah, ni rasa semua masjid pun uh, um, buka pintu. Hmm. Memang nak menjemput orang-orang baru yang datang. Anak-anak uh, muda terutama sekali hmm. datang untuk uh, solat subuh berjum'ah dekat masjid. Tapi subuh ni satu waktu yang susah nak bangun awal. Dan kita boleh imagine bahawa, ish takkanlah orang ramai nak datang ni Ustaz? macam mana <laughs> uh, boleh menjadi satu fenomena bahawa orang seawal 5 <coughs> pagi Asyuk. dah sampai ke masjid saya tengok video uh, live uh, hmm. di Facebook sebelum ni Ustaz uh, dia satu dia dia lagi tak mula lagi tak tahu Uh, oh. dia dia senang ya. Slowly hmm. buat surely itu better lah. Kita mula dengan satu orang dengan dua orang. Saya pun mula-mula hmm. saya rasa mula dalam satu sof ya, masjid. Hmm. Dan alhamdulillah sekarang istiqamah saya rasa tidak kurang lah macam hari ni uh, kemarin pun uh, Jumaat saya rasa mencecah seribu orang untuk jemaah. Cuma kami fokus masjid saya pada peringkat awal ni kita buat gerakan geng budak masjid ni kita ambil budak bawah 18 tahun kita bantu mereka dengan bagi duit belanja mai subuh. So apa yang berlaku adalah kenapa saya target budak-budak? Sebab bila budak-budak dia tak boleh mai seorang. Dia kena hmm. mai dengan mak pak dia Saya ingat lagi Ustaz Minggu pertama saya buat tu Ada seorang pakcik ni Muka macam jebol nak tokok orang Sebab anak-anak an -anak dia Ria nak main masjid Jadi bapak ni Dia bawa anak dia tapi dia masuk masjid ni, dalam keadaan dia tak reda lah, dia apa hmm. bang? Dia kata, saya minggu pertama bebai kat ustaz. Apa duk paksa anak saya? Anak saya nak lima ringgit tu. Hmm. Jadi dia pun main sebab yang dalam keadaan terpaksa, saya lagi lah bebaik. Hmm. Salam kita ni, tengok pun tak. <laughs> Tapi minggu kedua dia mula salam. Tapi tak baik lagi. Minggu ketiga tu barulah dia sembang, dia kata, ustaz. Makasih lah Dia tak pernah terfikir, dia kata seumur dia macam ni dia boleh main istiqamah seminggu subuh dah 3 minggu tanpa gagal ya masyaallah jadi alhamdulillah jadi proses tu saya-saya kita trust the process lah kan nah, daripada nah, sikit mai ke banyak jadi uh, jangan putus asa lah Kita ni baru dakwah 2-3 hari Bebay Nabi Nabi Nuh tu 950 tahun tak bebay pun Kita baru 2 minggu Duk berasa macam Terpaling disakiti lah Nabi itu. Ibrahim pula Allah perintah Panggil Suruh so, datang ke Abah ni Macam mana, hmm. mana hmm. nak panggil Haa ah, kan ah, Baru berapa puluh-puluh tahun kan ah, ah, Jadi ah, itu yang Saya rasa model kami dua sama <coughs> ya. Terus dan terus buat terus dan, dan teruk bukan terus buat, Kita tak ada kepentingan apa Fokus kita nak bawa orang Orang hmm. main seribu pun Ustaz Kami sebenarnya dua rakaat Bukan kami dapat diskaun pun kan? <laughs> yeah. Tapi seronok dia Ustaz uh -huh. Bila kita Kali Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kita nampak hmm. tu, oh, tu Dia, dia bila, bila sambut hmm. amin Lepas oh. Al-Fatihah tu Yang macam dia oh, dia suhu, dia suhu. Dia Sampai dia ke belakang ha, Steve ha. tu lain oh. macam Tapi biasa maybe. Orang datang uh, Nak tengok Alif Sattar ni Dekat konsert Ribu-ribu orang datang Nak dengar <laughs> Alif Sattar Tambah pula waktu saya pergi konsert uh, Dengan Raihan ha. Masya Allah ha. Ribu orang datang Tapi sebenarnya apa tarikan uh, Solat macam uh, Subuh macam Jumaat Apa tarikannya Ada buat show ke Ataupun tadi kat ada larian Memang tak ada tarikan pun sebenarnya itulah dia Allah Allah sebenarnya Allah permudahkan. Hmm. Ah, dia memang dia bermula ada hmm. ramai pun tahu yang bermulanya ni apabila isu Palestin yang berlaku dah. Hmm. Kan? bila ustaz tu cakap ah, soalan soal Ali nak menang ni salah ni sebab engkau ti, ah, mengantuk pun dah takut dah. Dia kata macam mana kau nak lawan Zionis ni? Eh? Macam mana hmm. nak lawan ni? Dia kata kan? Mengantuk pun dah takut dah. So Ali mulakan dengan diri Ali sendiri tu dia tangkap gambar Instagram kan Dia cakap Okey lah Satu sah ni geng subuh macam Jumat Esok 10 orang Kemudian 20 orang Betul 50 orang Betul 100 orang Betul dah ramai orang tag Alif kan Jadi Alif rasa Alif tak nak, tak ada Awal-awal tu Alif janjikan tarikan ke hmm. apa Tak ada Tak ada pun Alif cakap Lepas ni ada uh, Breakfast tak, Pada awal mula ni memang tak ada pun Okey. ha, ya, Alif cuma cakap Jom lah kita buat geng subuh macam Jumat ni Penuhkan semata-mata untuk kita menang Macam ni lah kita, kita hmm. nak menang kan dan Ali rasa anak-anak muda tu betul-betul sekali dia perlukan a little bit of a push, lah, dorongan sedikit mungkin tak kira siapa-siapalah kan, siapa-siapa saja tak semestinya alif ke nak kena jadi uh, artis dulu ke, nak mengajar orang ke arah kebaikan, tak semestinya daiin mm -hmm. ataupun ustaz, nak memulakan satu benda yang positif dan boleh mengajar orang mm -hmm. buat benda baik kan. Jadi itulah tarikan dia tapi kita tambahlah lepas berkali-kali tu, kita cakap Pagi ni kali ni ada kambing gulik. Oh, <laughs> jadi ramai. Lepas tu cerita juga ada nasi lemak. Oh, ramai pula oh, lagi. Eh. Lepas kita makan nasi lemak, ada jogging pula. Oh, lagi ramai. Hmm. Jadi <clears throat> macam tadi Alif dengar apa yang Ustaz cakap Masjid ni dia bukan sahaja untuk Uh, untuk solat berjemaah ya. ke bukan nak mengaji Quran ke bukan nak pergi menikah ke kan tapi dia satu pusat community yang memang alif alif pun vision kan juga hmm. dan mungkin hmm. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun lakukan benda yang sama macam-macam di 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 masjid dan hmm. kita follow blueprint tu sajalah ya, benda ada uh, dah. Dah. alhamdulillah maknanya hmm. apa yang alif buat ni menyangkal tanggapan anak muda ni tak nak ke masjid Masya-Allah. Ah, hmm, jadi uh, perkara ni ustaz memberi satu gambaran bahawa anak muda ni hmm. dia perlu ada uh, tolakan push factor lah ustaz. Dia dia macam ni, uh, anak muda ni dia pun bukan jahat, bukannya turunan Firaun pun, semua hmm. turunan <laughs> orang baik-baik <laughs> belaka kan cuma budak-budak biasa, kita pun pernah budak ustaz, bukannya kita buat jadi juru molek macam ni pun mana mana ah, tu jadi ustaz? Ah, mana ah, ada ah. bebai juga dulu kan kita <laughs> jadi pada saya masing-masing uh, dia orang perlukan hmm. real motivation. Hmm. Dia tak leh ustaz main cerita macam kita duk fikir motivasi dulu adik-adik pejam -adik, mata ingat <laughs> mak ayah <laughs> eh, balik rumah selipar penuh depan kasut depan rumah ada hmm. ha, eh, dah terbujur kaku lah sebab dia melintang patah tu tak boleh lah ya, motivasi. Ni Gen Z itu. dah sekarang ha, ni. so mereka perlukan real player real player yang buat. Sebab tu bila gerakan geng semua macam Jumaan ni kita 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 sama-sama usahakan sebagai satu gagasan yang nak hmm. menjentik hati orang, automatik influencer influencer lain pun ikut. Hmm. Hak kata tengok mau apa mau duk menari menerak kat TI, <laughs> hak duk, duk, duk <laughs> buat dah macam-macam ni hak kata tengok influencer yang duk mau apa mau ni ustaz. Automatik bila main main semayang dia pun tak tak buatlah benda pelik. Hmm. Dia boleh ikut semayang kita, dia boleh boleh follow hmm. dan dia boleh mengajak yang hmm. bestnya yeah. mengajak follower dia yang lain. Kalau tidak duk ajak buat benda pelik pelak sekali. Lah. Jadi hmm. pada saya anak muda ni dia orang ni still fresh dan dia still fragile. Hmm. The idea you you when we cannot <coughs> beat them, we try to join them. Alangkah kita berkawan dia. Itu kita betul. Kita berkawan dengan dia pengikut-pengikut Alif Satar yeah. tak terkejut ke dengan apa yang Alif Sata buat? Selama ni mungkin konsert tapi Aha. kali ni benda yang berbeza. Allah Alif um, Alif tak rasa lah macam ni berbeza sebab Al memang Alif normal kan? macam nilah ya, normal. Kan? Cuma ha cuma tak pernah lah sebelum ni Alif rasakan untuk post ke apa. Oh. Tapi Alif pernah pergi uh, satu khutbah Jumaat oh. di uh, di Istek di Bukit Tungku. Dan ada satu uh, khatib oh. tu memberi uh, khutbah Jumaat, dia kata kita semua ni ada tanggungjawab masing-masing. Masing-masing ada followers masing-masing and maybe some others are are, are more than others. Mm -hmm. right? Mungkin ada ramai yang follow dia ramai ni mungkin sikit mm -hmm. tapi masing-masing ada tanggungjawab masing-masing. Mm -hmm. Lepas tu Ali, pada waktu tu Ali rasa macam eh aku duk post pasal Palestin ni yeah. tapi aku tak aku duk ajak orang pergi jogging je. Ya? Okey. Kan? <coughs> ajak pergi jogging, masuk iron man <coughs> kan aku ajak. <coughs> tapi ajak orang pergi semayang aku tak pernah. buat. Mm -hmm. kan. So, Alif mungkin rasakan Alif kena bermula dengan diri saya sendiri. Ya. Yeah. Saya Al cakap, Alif pun duk, duk post pasal perjuangan Palestin. Tapi yang sebenar untuk berdoa dan minta kepada Tuhan tu, Alif, Ali tak buat pula mm -hmm. kan. Yang menuntutnya. Pukul 5 pagi, Ustaz, pergi jogging. Oh, <laughs> uh, ha? Pukul 5 pagi, pergi jogging. Uh, Tapi rasanya dah hebat lah tu. Uh, uh. 5 pagi. Tapi sebenarnya kita kita tune sikit. Daripada tune aku sikit. 5 pagi pergi, apa kata aku lari selepas aku. <coughs> segi solat dulu solat dulu kan nah, alhamdulillah Formula tu menjadi bila hmm. dia ajak orang pergi subuh lepas tu dia cakap okey subuh geng subuh macam jumaat fun run kemudian hmm. nah, itu yang penuh dekat KL dekat dekat Shah Alam sampai uh, 7000 orang masyaallah kan? alhamdulillah uh, ustaz kalau kita nak panggil Alif Sattah ni buat show Ustaz. Bak kata Ustaz kena jual buah pinggang baru boleh jemput Alif Sattah. <laughs> nak bayaran dia mahal Ustaz. Tapi Ustaz. Buat ciku je. buat ah, ciku. Ah. Nak ajak dia untuk gen subuh, Alif Sattah tak dapat sekupang Ustaz. <laughs> Tapi sebenarnya apa yang ganjarannya Alif Sattah boleh dapat bila mana dengan followernya ramai ikut perbuatan baik tu tadi Ustaz. Baik, uh, satu benda kita kena faham. Nabi sebut barang siapa yang hadir solat subuh berjemaah 27 kali ganda. Hmm. So bayangkan, we go for the numbers seribu orang yang datang bersamaan dua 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 puluh tujuh ribu kebaikan dan Nabi sebut dalam hadis yang lain Nabi kata barang siapa yang menunjukkan satu kebaikan kepada orang lain orang tu ikut dia buat Maka kita akan mendapat pahala tanpa kurang sikit habuk pun daripada pahala yang dia oh, buat. Eh senang je tu Ustaz. So 27,000 hmm. pahala pada ahli. Balas dua rakaat kot. Saya dah tengok <laughs> dia gambar. <laughs> dia tak buat benda-benda-benda. <laughs> dia tak buat. <laughs> dia tak buat apa-apa. Starlight dia. Starlight <laughs> dia apa. <laughs> so, bayangkan. We go for the numbers pun. You dah jadi jutawan dunia. Hanya dengan you manfaatkan benda suci. Dia bukan buat teruk pun. Hmm. Dia cuma manfaatkan. Saya rasa semua orang ambil gambar. Kan? orang ambil gambar tu pakai baju keluar pi bazar Ramadan segala gambar Yang membezakan you mengajak orang ke arah kebaikan ke tidak walaupun orang kata dia tahu ustaz boleh dia ada follow ramai baik tuan-tuan saya tanya tuan-tuan puan tuan -tuan yang ada 2 3 orang follow tu tuan tak ajak tak cerita dia nak buat kan tak mau buat hmm. dia kata ustaz boleh ha kami post tak ada orang like dia kata 2 jam post satu Sembut. like tu Sembut. pun satu pun like sendiri dia kata. <laughs> tak apa tuan-tuan. Allah sebut dalam Quran Allah kata apa? Fa may dzarratin khairan yarah. Dalam buat benda baik ni, hang buat kalau orang tak pandang pun Allah dah catat dah kebaikan. Ya. Berbeza mungkin dia ada 5 juta follower. Kita yang ada 5 follower pun kita tak buat. Maka tu suruh cerita kalau ada banyak. Takut lagi tenggelam kita. Baru ada lima pun orang dah berlagak tidur masin dah. Ya. bukan <laughs> kedekut tidur masin. Berlagak nama <laughs> <boy. Tak> pun. Tak mahu <laughs> ajak orang maka pada saya bermula dengan apa yang ada. Mm -hmm. Almarhum Tuan Guru Dato' Arundin Ar dia pesan apa? Mm -hmm. Jangan tunggu kaya baru nak sedekah. Mm -hmm. Dan jangan tunggu alim baru nak berkongsi. Maka pegang pepatah yang kedua ni, tak payah tunggu alim, tak payah tunggu banyak orang, tak payah tunggu banyak follower, tak payah tunggu hmm. banyak peminat, yang mana ada itu buat dulu, buat dulu, kan? Hmm. Yeah? Ajak pasangan kita. Dia tu ustaz saya forever alone nikah benda lagi. Hmm. Takkan tak ada kawan, kut? Kan? Hmm. Yeah? Kalau tak ada kawan pun hang buat dia sendiri. Tadi saya dengar satu word yang saya rasa kita perlu letak kat adalah kita mula dengan diri kita. Hmm. Ramai orang bercita-cita apa? Saya kalau ada ramai follower, saya nak ajak macam dia. Kita tanya dia, bila lah bangun subuh? Oh, Maksud, <laughs> dia kata, tak bangun lagi lah sebab tak ada follower lah. Dia kata, ni Ha, Jadi pada saya, we start doing lah. Tak usah duk, jangan bagi too much reason. <laughs> Kena tak memberikan faedah. Kita mula buat, yang tak betul kita improvise. Saya selalu <laughs> berkata, Khalid, Khalid. Kalau ada yang kurang, kita tambah baik. <laughs> we go first kan yeah, langgak mulanggak langgak dinding jatuh bangun balik kan yeah, mudah-mudahan Allah memberikan kebaikan Banyak start dengan 10 20 orang macam tu sehingga oh. menjadi ribuan manusia oh. jadi mungkin ada nasihat Alif Sata kepada pengusi-pengusi masjid-masjid yang lain oh. mungkin yang nak buat program macam ni juga tapi selepas ni baik okey para penonton sekalian nak tahu apa kupasan daripada Alif Sata selepas ni tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru Alhamdulillah kembali dalam tanyalah -tanya, ustaz biar tahu jangan keliru fenomena geng subuh macam Jumaat kita tampilkan kepada anda Alif Satar dan Ustaz Yakub Yusra yang mana inilah dua orang yang menjadi pencetus pada masyarakat di Malaysia ini semua pakat kalut nak buat geng subuh macam Jumaat dan uh, kalau kita tengok ni ya, robo baru, baru ini uh, puluhan ribu ya. manusia berkumpul di Masjid Wilayah. Masjid Wilayah, ha. Stesen Kuala Lumpur. Boleh cerita sikit ni. Hmm. Apa yang berlaku ramai sangat ni? Ha, Masya-Allah. Hari <coughs> masa tu kita buat dua. Satu <coughs> di Masjid Negara. Alhamdulillah sokongan kami terima daripada uh, Kementerian Hal Agama juga uh, Datuk Seri Dr. Setia Naim Daripada pihak ajawi Datuk Haji pun menyokong apabila alif pun pergi ke masjid negara ada cakap boleh tak uh, kita nak buat event macam ni dan pihak masjid negara pun uh, terbuka awal ni bulan puasa kita buat dulu hmm. kita buat uh, last call lah kira ni dekat dekat masjid S kita S buat S ha. 10 hari bulan 3 yeah, 10 hari bulan 3 kita buat uh, run uh, apa Utaf Yaakob pun ada juga masa tu dan yang tu best kita terbuka kepada semua oh, oh, orang Islam orang non muslim hmm. boleh datang oh, aktiviti pagi tu pakai lari lari non muslim so. pun ada. Yeah, ada lah ya, Itu oh. kita punya This type Orang kena nampak ni Sebagai satu Satu cabang dakwah Yang berbeza lah Dan oh. Alhamdulillah Lepas masjid negara tu Dekat 7000 ribu orang Ada masa tu oh. Dan memang fun run lah Kita lawan dengan <laughs> uh, Apa Event Event run kat luar ha, lah tu. Ada, wow. ada maraton dekat luar ha, tu Tapi yang Yang seronoknya Baru-baru ni Rasanya memang dengan Dengan Keistimewaan uh, Bulan Ramadan ni Barakah yang Yang luar biasa lah Bila majlis Kuala Lumpur pun Kita buat majlis uh, Qiyam daripada pukul 3 pagi sampai lah sahur dan kemudian ada program uh, Hafiz uh, Tafiz uh, apa Quran kemudian siapa yang uh, baca dengan sempurna hmm. berjaya kita hantar pergi umrah Wah. jadi ada aktiviti macam tu dia dia menarik orang ramai tu untuk untuk datang kan hmm. Alhamdulillah Bila, ramai ke? Oh ramai Masjid dekat sepuluh ribu orang wow. hadir pada masa tu Kira luar biasa dia Pasti ada yang menonton ni pun yang hadir juga masa hmm. tu. Tapi hmm. alhamdulillah macam kalau dai tanya dia tadi macam mana pihak masjid. Ya. Yang uh, baru nak, nak create ni. Yang ni. Nak create. Ali boleh ada satu cerita pada awal-awal oh. hmm. dulu ada seorang uh, saudara ni dia dia tunggu ali kat depan pintu masjid masa nak sampai-sampai. Dia duduk dia dengan pakai baju M&M ni kan. pakai baju Linkin Park ke apa macam tu. Dia dengan kawan-kawan dia dekat 5 6 orang datang naik motor. Terkejutlah orang masjidnya. Datang bang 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 bang. bang. <laughs> Tunggu dia kata, dia kata, Abang Alif, dia kata, terima kasih sebabkan geng semua macam Jumat ni, saya dah tujuh hari tak tinggal solat subuh, dia kata. Oh, dia kata, so kita pun macam, okay, keep it up. You know. Jadi, apa yang first ni adalah apa keterbukaan pihak masjid. Kalau dulu Ali ingat lagi pakai jeans kan. Oh, orang oh, majlis oh. oh, apa pakai jeans. Tengok okay, so macam kan? nak balas tabung. Tengok nak balas tabung. Nervous lah pakai, pakai jeans pun dia dah pandang atas bawah, atas bawah lah kan. Tapi benda tu yang kadang-kadang bila nampak aa, ada anak-anak muda yang mungkin berbeza sedikit. Mungkin dia first time ke apa ke kan. Jadi kita terus terima dia. You accept. Aa, kan? Ali ingat lagi pada kisah apa di seorang <coughs> revert muslim ni di Australia dia masuk dia pun dia mempersoalkan apa ni Islam ni apa ni dia masuk dan dia kata nasib baik dia masuk tu orang ustaz tu tejuk apa uh, tegur dia cakap how's it going mate you alright dia cakap macam tu je dan dia pun rasa oh this is apa a welcoming punya place aku tak hmm. tak sangka aku selesa selesa dan diterima tak hmm. dia rasa belitu pun yang sama juga dengan anak, anak muda yang mungkin rasa tergerak hati nak pergi ke masjid hmm, keterbukaan dan pihak keterbukaan masjid dan pihak masjid pun juga mungkin uh, mungkin dia boleh um, apa Uh, cadangkan Sh. juga kepada pihak masjid untuk dalam AJK tu ada anak-anak muda. Oh. Uh, macam mencali lah muda kan Ustaz Kita Ali apa? 30, 19? Ustaz ha, <laughs> 18 18 uh, kan. Jadi kita bila ada idea dengan uh, mungkin ada benda yang yang baru yang kita boleh combine dengan yang lama, yang baru sebab kita nak orang-orang baru datang ni ke ke masjid ni. Kadang kita tengok orang oh, sama je kat masjid. Artinya kan? rehat tunggu mati. Alamak! <laughs> Lantik seorang anak ha. muda untuk mengimarahkan program macam tu. Ya ni tak payah seorang ke ambil ambil kawan-kawan yang mana yang nampak ni kata ni kau jadi ni jap belia punya punya konten. Alif pun hmm. alif rasa seronok apabila madat sendiri ada program macam gaming lah yeah. kan. Yang datang ni datang check in apa solat jemaah. Mm -hmm. Betul hang boleh main game. <laughs> ha kan. Lepas tu Alif uh, kongsi idea juga nak kena buat gym, mm. kita mm. Panggil dia mas gym. Wah, <laughs> masjid mas gym. Tapi mm -hmm. ha, dia bukan bayar dengan sedang uh, sedang dia buat pun. Dan bukan bayar dengan wang tunai ke apa datang mm, dengan dengan solat berjemaah. Dengan berjemaah solat berjemaah solat jemaah. jemaah lepas tu terus sama gym. Uh, oh. Dan <laughs> sedang dia buat pun. Ustaz, uh, hari tu saya datang ratusan hmm. RZ yang datang ni hmm. diorang ni main daripada mana ni Sat anak-anak muda ni ah, ok baik tu saya kata tadi macam, macam Alif kata kita menyantuni kata masjid ni kita jadikan dia bukan hak eksklusif hmm. dia hak untuk semua yang datang hmm. masjid for all dia pagi kan nah, sebab uh, macam tadi lah macam kami sendiri pun kita ber, ber, mengambil budak-budak terlibat dalam dalam pelibatan jawatan kuasa masjid hmm. Dan pada kadang-kadang ada kita tahu dia sendiri budak-budak ni dia ada dia punya kepala dia kepala yang guide yang lain akan ikut jadi ambil yang kepala tu kemudian remaja pun sama samalah geng RZ uh, ni kita ada program untuk LGBT hmm. Ha, istimewa LGBT himpunan yang geng-geng maknya apa semua hmm. yang dah buang latu-latu apa semua ni pun kita invite dia orang dah baru ni dia orang datang Alif kat 40 hmm. 50 orang datang masya-Allah dia pun kata ustaz kami nak semayang kat belakang ke depan Kat tapi belakang aku stalat <laughs> dia lagi depa depa masih merasakan macam depa ni uh, perempuan kata dok hangpa tu laki hmm. kan atau semayang kat depan tak apa ustaz kalau orang tengok dah lagi masalah kalau paduk belakang hmm. Then, bila dia orang tahu semayang dan insyaAllah ni kita sedang rancang dengan Maulana Helmi dengan beberapa geng-geng tablik ni kita buat program khas 3 hari 2 malam untuk golongan-golongan LGBT Allah. yang nak berhijrah Lepas tu kalau di Madad kita meletakkan event tadarus sebelah Ramadan ni kita pecahkan by group. Group ni maksudnya apa? Ada yang orang tua-tua, dia yang orang tua-tua je. Kadang-kadang orang tua-tua ni dia pun segan nak baca Quran dengan budak-budak. Dia pun hmm. tak lancar. Jadi bila baca ni jadi malu, nampak uduh sangat. <laughs> kan? Jadi kita letak dia pun ni best-best orang tua warga emas. Yang remaja, remaja. Yang budak-budak, budak-budak. Siapa -budak. hmm. So, apa yang berlaku adalah yang gaya mak rempik, mak rempik. So, apa yang berlaku adalah dia orang rasa comfort sebab dia connect the dot. Kita bagi dia ruang dan peluang, no judge. Mm. Bahama yang orang kita ni macam Ali kata tadi kita just yang mai tu tengok rambut panjang mm. saya ingat lagi pernah saya buat kuliah sekali tu yang mai tu rambut warna macam-macam mm. kala perpaduan betul dia warna hijau warna biru warna oren mm. mm. habis semua semua warna parti politik dia buat mm. <laughs> tapi ondes dia kita mm. tak teguk dia biar je mm. saya pun tahu dia dia datang tu mm -mm. dalam keadaan mungkin dia nak mencabar nak tengok kita ni uh. marah kadang-kadang kan mm. saya tak buat tak teguk apa kadang, -kadang. habis kuliah saya kata dah satgi pergi, pergi jemput jem jem makan apa semua mm. dia mm. Habis dia mai jumpa private Dia kata ustaz kenapa ustaz tak marah saya Saya kata kenapa saya nak marah kamu hmm. Kamu datang dalam mandi saya ni Satu keberkatan untuk <coughs> saya Bayangkan kalau kamu tak ada Saya nak ceramah kat siapa hmm. Memang duk kat tanya orang hutan Saya nak hmm. buat duk ceramah seorang-seorang sorang, -sorang. Hmm. So keberadaan kamu tu adalah satu kemampuan untuk saya. Hmm. Lepas tu Ustaz, yang syoknya lepas tu dia main, yang hari tu pakai macam hantu kat lima. Right. Di kan. <laughs> Tapi dia tutup sendiri Ustaz. Dia balut, oh, terpelik out ah. macam tu pun tak apa. Hmm. Tapi lama-kelamaan dia perhenti. So pada saya, bagi peluang seperti mana yeah. Allah bagi peluang kepada kita. Yeah. Saya percaya yang sedang menonton, termasuk kita ni, kita bukan beranak-beranak baik pun. Kan? Luklak belakang ni. Hmm. Kan? Tapi <laughs> Allah bagi peluang, Allah bagi ruang. Daripada peluang dan ruang itulah slowly but surely tu kita semakin jadi baik hmm. kan, mudah-mudahan dengan kebaikan hmm. tu istiqamah lah sampai biasa mati biasa pihak masjid ni so, <coughs> mereka ni kalau nak tarik crowd ke masjid ni mereka panggil Ustaz Yakub Yusro Ustaz Kazim ke apa ke jadi ramai crowd untuk datang dengan ceramah tapi yang datang tu RTM tadi zulah. Hmm. ah saya ah. dengar mati tadi tu. Yeah. Tapi anak-anak <laughs> muda dia fikir alamak nak nak datang tapi ceramah. Jadi mungkin uh, satu uh, kelainan yang dilakukan oleh Alif Sata iaitu melakukan satu aktiviti yang menarik hmm. di hmm. di masjid. Hmm. Jadi uh, mungkin benda-benda ni kita tak tercapai di akal apa benda yang kita nak buat aktiviti untuk menarik anak muda. Hmm. Itulah persoalan yang menjadi kebingungan AJK-AJK <coughs> AJK masjid hmm. masjid di luar sana. Kita selitkan juga sebelum bila kita kita ajak orang pergi solat subuh berjemaah. Yeah. Macam Ustaz cakap lah Tak kira lah kau dari golongan mana ke berfikiran apa Tapi semua orang setuju tak? Solat subuh mesti jemaah kat masjid Semua orang mesti setuju kan? Eh? Okay, kita sama-sama Dan kita ambil peluang 15 minit lepas Sebelum kita run tu Ada sesi tazkirah sebentar ah. Ada sesi perkongsian Daripada penceramah yang kami jemput pada hari tu Jadi benda tu sikit sebanyak dia jadi Cucukkan uh, macam steroid of um, <coughs> semangat lah kan dia bila anak-anak muda ni datang Eh iyalah bila panggil pula pahlawan ada ceramah kata assalamualaikum pahlawan pahlawan subuh oh Hulu. dia orang pun tiba-tiba duduk je ni naik chef oh shape. dia <laughs> pun eh, duduk McMahon. straight lah, pahlawan <laughs> kan macam biskut meri, kena rendam kembang. kembali ha guys benda tu kita selitkan juga dan benda tu yang alif rasa alif tahu benda tu yang sebenarnya menarik dan hilangkan formality dan juga rasa <clears haunting bug> terlalu formal sebenarnya anak-anak muda ni dia nak, dia nak relax relax <c> ha <hani> kan tak kena Malabualah. lah dan Alif Sata juga kita boleh katalah Iron Man Malaysia lah kan. Ah <laughs> dan dia masuk ni masuk kolam keluar kolam panjat pokok laut laut laut, laut. Jadi sebab ni kita nak cerita. Ya, jadi Allah. mungkin inilah yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mana Allah Nabi suka Allah. orang yang kuat, orang yang sihat ini ya dan mereka ini yang menjaga solat. Para penonton sekalian, kembali lagi selepas ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. wabarakatuh 2020 Madat beli tanah ni 2021 Kita tambun 2022 Kita mulakan pembinaan yang pertama masjid Dan Alhamdulillah Ramadan 2023 Kita siap binaan masjid Untuk digunakan Ya Siap Tahun ni Ramadan kali kedua Di Madat Memang tak relax Jemaah Dah melimpah ruah Di luar masjid Atas Bawah ruang solat utama, semua penuh. Kuliah mingguan pun dah tak ada ruang. Aduh, macam mana ni? Macam ni, jom kita besarkan dengan dewan tambahan berkembang dengan Masjid Madad. Masjid mesra kanak-kanak Ada ruangan khas mainan bercermin ni Siap dengan asuhan pada waktu-waktu tertentu Dan bilik bacaan buah anak-anak Yang datang di bawah geng budak masjid Masjid khas untuk musafir Kapsul hotel dan 24 jam Tuan-tuan boleh atikah dalam masjid Takkan nak ambil wajib pun Kita bagi ya eh, tuan-tuan Tak tutup punya Tandas 5 bintang Siap features keselamatan KKM melaporkan 47% warga emas jatuh majoriti dalam beli ayam So tuan-tuan please lah jangan kedekut pi guna kasut yang paling cak ni Aduh tuan-tuan tak ada pijak keselamatan Madat ada kasut anti-slide Tuan-tuan ni, ni. Ha. Tak tak bergerak, tak bergerak tuan-tuan. Jadi tuan-tuan keselamatan untuk orang ramai. Kalau takut hilang, dia kata Ustaz Mahal. ni sebut satu ni Dua, tiga ratus. Tak apa tuan-tuan. Di madat kita siap dalam tandas kita ada sensor. Kalau keluar je masjid, bawa klip ini akan bunyi. Bilik pengurusan jenazah macam hotel. Lebih 3,000 jenazah yang kita dah uruskan Van jenazah madat selesa tahap tak rilek Takatlah kira Alhamdulillah tak ada jenazah yang komplain Fasa permulaan ni kita perlukan RM 1.5 juta Hanya 15,000 orang sumbang seorang satih. insya InsyaAllah selesai Baju raya lebih sateh oleh ni Mahal tak rilek Pakai stone sekali ya tuan-tuan Tapi infak ni selamanya akan kekal sebagai manfaat kita insyaAllah bagi yang menyumbang jangan risau kita ada lebih daripada 90 ibu dan 100 video khas berkaitan Quran dan tajwid yang kita akan bagi hadiah kepada semua hak tak menyumbang tu apa oh, cara aci kita akan bagi juga mana yang tak mampu menyumbang tak apa tolong saya jadi tentera untuk sebarkan video ni pun besar rahmat dah hanya Allah yang mampu membalasnya. Jom kita buat sampai jadi. Jangan sembang kari, tekan link di bawah dan boleh layari madadcenter.com atau hubungi nombor yang tentera. Terima kasih banyak. Sayang hampa semua. Saya Muhammad Yaqub Isra bin Isuf daripada Murtad Da'wah Center Madad. Geng Subuh Macam Jumaat Ini yang kita bawakan kepada anda pada hari ini Ustaz Yaakob Yusro dan juga Alif Sata Yang mana uh, Pada hari ini Ustaz kita tengok uh, Fenomena Subuh Macam Jumaat ni Yang mana nak buat mungkin satu perkara yang susah Tapi yang nak maintain tu lagi susah Ustaz hmm. Jadi mungkin apa uh, plan tindakan ustaz untuk mengekalkan geng subuh macam jumaat ni ustaz. Ah uh, satu benar saya rasa mana-mana tempat pula. Dia ramai orang tanya ustaz apa ustaz ada ada follower, Alif ada ada apa ni follower. Kami tadi nak mula saya kata, tolong mula je dulu. Kan ada kurang tambah baik. Dan yang paling paling best adalah kenapa tidak kita masukkan sistem-sistem yang ada. Macam di masjid saya ni, di Madad kita ada sistem kedatangan ustaz. So oh. bila orang datang kena kena check in masa masuk saja. Agar dia boleh monitor kedatangan dia setiap tahun tu berapa kali datang masjid. Senangnya <ingganti> Sebenarnya manusia ni dia ma uh, manusia ni dia dia suka improvise bila mm. dia tahu kekurangan. Hari ni kita tak tahu sebab kekurangan kita. Ustaz tahu tahun lepas berapa kali ustaz pergi masjid. Oh, mm. tak, ya, ingat tak tahu. Dah. So sebab tu kita kita adaptkan satu sistem. My masjid Madak dia ada satu kad metrik jadi semua ada kad metrik tu dia akan datang dia scan je semua budak-budak ya, yeah, ha, uh, semua scan jadi kita, dia boleh tahu dan di belakang masjid tu kita letakkan satu skrin khas orang boleh monitor berapa kehadiran dia Hmm. So, siapa yang paling tinggi, siapa yang paling rendah, yang paling cayam. Yeah, <laughs> ada ada budak yang macam baru ni siap buat surat ustaz sebab kan demam tak datang masjid, dia dah konsisten buat 32 hari. Hari ketiga-tiga tiga tu mungkin dia demam, dia tak datang, dia buat surat ustaz oh, macam tak pergi sekolah. <laughs> sebab dia rasa bukan? Kenapa dia rasa tanggungjawab? So pada yeah. saya kenapa tak kita manfaatkan teknologi, pakai IT, pakai teknologi dengar lagu daripada zaman dulu kan? Pakai kan. IT, IT pakai teknologi. Ekor kan. Ini. Kenapa tak manfaatkan kepakaran IT kamu untuk kamu install di dalam masjid? Hmm. Hmm. ini masjid daripada zaman Fir'aun tak pernah berubah <laughs> sama je bukan kita the moment kita tak nak berubah orang akan berubah lari daripada masjid hmm. Hmm. so pada saya uh, satu benda yang yang sangat baik kalaulah kita dapat adaptkan teknologi itu kita masukkan dalam masjid hmm. dalam apa saja? macam tadi kata dia orang takut ustaz uh, selipar hilang selalu duk pakai selipar cak ayam kan patu hmm. jenis suka kerak pula saya geram oh, dia jenis kerak kasut kenapa dia kan? potong, kan? Dia ha, potong lah. sebab takut hilang Lepas tu potong pun hilang juga ha. Sebenarnya <laughs> orang bukan nak curi Nak curi sleeper di masjid hmm. Tetapi orang unconscious mind Orang ter... Tak semudah itu. So apa yang berlaku lah, di pasar raya dah berpuluh tahun ton dia pasang. Sensor mm -hmm. bila keluar akan bunyi. So sama masjid kami pun kami install hak tu je. So bila keluar bunyi tet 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 on. Takkan dia nak balas aku memang kan memang dia ni mahantu raya lah aku nak mencuri kan. Toyolnya keturunan kan. <laughs> tapi dia orang dia akan tinggal balik. Walaupun sleeper tu mahal tapi kita tahu safety features dia ada. Mm. Laporan KKM 47% tak dayaiman orang tua-tua yang jatuh dalam beli ayak dan untuk makluman setiap hari di Malaysia ada kes yang jatuh beli ayak dan mati Allah cuma asma. tidak diwar-warkan sebab dia jadi normalisasi hmm. biasa orang ya biasa lah. orang hmm. jatuh beli ayak ok ya hmm. try kena tokok dengan rimau <laughs> eh, makan dengan boyo seminggu ha. orang cakap ha. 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 jadi kita tak mau benda tu jadikan sebagai satu point so kita jadikan kita upgrade masjid kita ha. biar orang datang rasa seronok beli air bersih Nah, ha. ambil lah tukang cuci ni bagi Tok Siak Tok Siak umur 80 Ustaz bila ayat rumah dia berdana basuh, takkan hmm. nak mai cuci bilik ayat masjid. Hmm. Jadi benda-benda macam ni rasa kalau kita boleh improvise, maka dia akan sustain dan maintain hmm. orang akan datang. Hmm. Alif bila yeah. datang ke Madan, hmm. apa benda yang menjadi tarikan Alim, sampai orang nak pergi ke sana? Alif belum pernah sampai lagi. Uh -huh. ha, tapi mama dengan ayah Alif, dia masa dah. Dah balik, dia orang balik ha, kampung ke Penang hari itu, lepas tu dia orang singgah, singgah. Lepas ha. tu tuan rumah tak ada pula masa uh. tu. Tapi Alif memang mengikuti rapat perkembangan uh. Madan ni ada dan um, suka-sukan sunnah macam berkuda, memanah. Alib pun nak, nak suruh Ustaz Yakub buat ah uh, kolam renang ah buat 50 meter oh. lap dia. Ya, kolam kolam memang dalam perbincangan uh, dalam plan kita yang kita dapat dah kebenaran berancang memang ada kolam hmm. uh, Jadi kolam renang buat ko untuk budak-budak kita wajib uh, memanah, hmm. Hmm. berkuda dan berenang. Datang subuh Ha? Jadi daripada point tu, saya so depa datang check in tu, ustaz. bukan check in saja ustaz, dia ada point, point. Hmm. So point tu depa boleh main kuda secara percuma ha? dan mereka dapat training untuk memanah percuma. Oh, yang Cuma. mengajar ni bukan ajak-ajak ayam. Yang kuda ni kita ambil hmm. yang juara dunia. Hmm. Yang berkhidmat di Madad, Juara dunia atau 2023. Hmm. Oh. Yang kedua, <coughs> memanah pun yang juara kebangsaan yang kita bawa main untuk mengajar. Hmm. Jadi from the best nak kita ambil yang talent hmm. yang terbaik yang bukan cak-cak ayam ya, bukan yang saya boleh ni yang memang dah memang ada good, hmm. yang, yang ada rasa good juga bila ah. dengan geng sebuah macam cuma ni ataupun bila kita buat satu benda ni kita nak menjadi uh, diri kita yang lebih baik lebih kan. baik kita nak jadi diri kita lebih baik jadi apabila ada um, usaha daripada masjid yang macam ni menjadikan Uh, masjid ni Satu tempat yang Berbeza uh -huh. eh? Jadi Dengan ada Facilities macam ni Jadi secara tak langsung Kita macam mendidik uh, Umat Islam ni Tak kira lah umur Baru-baru nak start ke Umur muda ke Betul. Dia bukan saja You know Mentally um apa kita rohani kita strong kita strong. dekat masjid tapi Kekuatan. kita physically kita strong mm -hmm. mental kita strong bila memanah tu kita fokus apatah lagi bila naik naik kuda sambil memanah Ooh. kita mem, mem, mempersiap sediakan badan kita untuk apa-apa saja ustaz kena bawa alif ke sana dan nanti kita buat program amat 1000 ustaz Memang. Okay kita nak tahu ustaz uh, apa lagi yang kami semua para penonton ni boleh menyumbang untuk kita membangunkan lagi tempat ni kita dengar kolah kena dengan kuda apa semua kita pun jadi seronok dia nak menyumbang Uh, saya pegang satu benda mukmin yang kuat lebih dicintai Allah daripada mukmin yang lemah. Allah. So pada saya sebab tu saya apa yang Alif duk bawa untuk kita at least fitness ni kalau kau tengok ya Allah bawa kereta ni perut ni pulas steering. Betul <laughs> betul kan. Kalau tengok Allah nampak tak comel lah Islam kan. Nampak hmm. nampak huduh Islam tu disebabkan kita yang bawa. Jadi Sayyidina Umar kata apa? Azab. Ha ni dia oh. ni adalah oh. Ah, tengok -tengok punca dia ha. masalah ha. kan. Ha satu benda yang tak baik lah, jadi sebab tu saya rasa saya nak mengajak lah semua yang kami plan pun, uh, asyik sembang-sembang ni Ustaz ok saya jumpa dengan Alif, hmm. jom kita, macam mana kita nak bagi orang sihat lagi kita hmm. jom, kita buat masjid dan gym so nama dia masjid oh tu dia <laughs> daripada sembang ke? Ya? ya daripada sembang <laughs> dan okay. kita buat sekarang yang bangunan yang tuan-tuan tengok kita buat tu dah mula buat pun bangunan tu bukan sembang kari gajah terbang ke apa tak <laughs> memang dah buat dah jadi di dalam uh, facility dia tu Dewan Tambahan Masjid untuk harian besok digunakan untuk gym Asyik. Jadi full uh, fully uh, fully free, tak ada kena bayaran apa-apa, cuma syarat dia kena datang semayang berjemaah. Hmm. Jadi kita nak bawa satu habit baru, lepas semayang biasanya orang pergi lepak kedai makan, minum teh tarik, makan roti canai, itu semua bukan go go, go out belakang sikit. Sebelum so, masjid so, ha, ah, ah. ha, ah. sebelum masjid ha, ah. ah, tahu tu. Ha, tak kita nak mula pakai dah settle lah pun piling dan atas tu akan ada gym. Oh Masyarakat. best. Allah. Jadi gym ni diasingkan lagi apa-apa. Jadi maklum-maklum nak menyerap, kadang-kadang maklum nak zumba, dia pun paklong-paklong long tengok kan. Jadi maklum geng maklum ya. paklong long geng ya. Nak zumba pun ya, boleh zumba ke zombie ke apa boleh belakang jadi yang yang bestnya uh, cuma dewan ni of course lah, saya ni bukan ada apa-apa mega holding kan mega holding je jadi saya tak mampu lah buat seorang uh, dan kita saya rasa daripada kos kita 5 juta dewan tambahan ni yang kita buka ni sekitar 1 ke 2 juta je untuk orang main hmm. masuk Ya, yang link ni ada daripada tambahan kita ada ada daripada madat punya ekosistem uh -huh. yang boleh support dan yang link ni kita buka lah untuk orang ramai nampak zalim sangat macam selfish kan <laughs> jadi kita nak ajak lah semua kalau kata 2 juta hanya 20 ribu orang yang menyumbang Hmm. Nah kan? ha, nah jadi cuma untuk minggu ni kita nak clearkan satu claim uh, uh, lagi 2 hari depa nak cuti dah depa pun nak ya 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 juga tak <laughs> berhenti langsung kerja kan jadi 200000 ni hanya 2000 kan kita duk tengok di, di FB pun sekarang ada 2000 orang lebih Masya jadi Allah. kalau hak 2000 orang ni pakat bagi seorang 100 dah dapat kebaikan dan alhamdulillah hmm. bukan hanya kita sembang oh. saja alhamdulillah kita dah siapkan 2 siri buku uh, subuh seramai jumaat Fadilah fadilah kenapa kita fokus kepada subuh kenapa fadilat subuh kenapa kesihatan tu memberikan manfaat kepada orang yang bangun awal pada waktu subuh uh -huh. jadi benda-benda ni kita tak mau hanya bercakap dan sekian ada kita tak menulis pun jadi ada buku yang kita dah siap tulis dan buku ni saya tak jual pun ambillah sebagai kebaikan pada tuan-tuan saya cuma minta bantuan tuan-tuan untuk sebarkan uh, program kita pada pagi ni untuk lebih ramai yang dapat kan mm -hmm. duit satu benda yang paling utama kita saling buat kebaikan sebarkan manfaat itu mm -hmm. nah jadi uh, dan bukan hanya satu ni ada lebih kurang dalam 95 ibu yang lain... dah disiapkan pun tuan-tuan baca ni berguling pun tak habis 90 buah 95 buah ni jadi tak payah banyak pun tak apa tuan-tuan pergi di website ambil secara percuma di madadcenter.com cuma kalaulah ada rasa sikit ke puan untuk nak bagi RM1 RM10 RM100 sumbang untuk madad bukan untuk saya. Saya tak dapat apa-apa komision pun dengan penjualan buku ataupun sumbangan tuan-tuan. Cuma saya seronok kalau saya boleh dapat tumpang kebaikan kita siapkan masjid dewan tambahan. Kenapa saja buat dewan tambahan? Dak. Sebab masjid dah penuh. Kalau tuan-tuan tengok semalam semalam terawih masjid kami masih penuh. Hmm. Smoke buka puasa sekarang 4000 ke 5000 orang. Allah. Setiap hari. Tak susut sah. Tak susut dan subuh pagi tadi pun sahur 1000 orang. Masya-Allah. Oh, Jadi Bukanlah kita kata ni Kita nak abang kata Masjid dimanfaatkan sebab mungkin Duit tuan-tuan Masjid kami Masjid yang tidak akan bawa Carry food Duit bulan ni ke bulan depan Mesti diwajib habiskan So whatever it cost Kita akan manfaatkan Kepada nak kira Beli kemah Beli Kita buat padang bola Kat mereka bergelok Budak-budak beratih orang Datang main bola setiap malam Mok pot semayang hmm. Mereka main Tak apa Biar ni masa mereka main Biar mereka main Tapi mereka dekat dengan masjid Jadi Ni yang kita fokuskan sungguh-sungguh Tahap guling-guling ni Kata kenapa saya sanggup Berulang-alik setiap hari ni Kedah kaya lumpur Sebab nak kebaikan itulah ada insyaallah ni ada partner in crime ni kawan-kawan <laughs> orang tapi crime yang baiklah ya kita hmm. nak, nak nak doktrin orang untuk datang ke masjid secara berjemaah seramai yang mungkin insyaallah baik kita nak uh, tanya lagi kepada Alif Satar tentang apa lagi aktiviti-aktiviti menarik yang kita nak hidupkan masjid ni supaya orang tak adalah uh, kata masjid ni, ni nak kena pergi solat uh, bukan itu saja dan kita nak tahu juga ada tak kesan selepas daripada buat uh, geng subuh macam Jumaat ada tak kesan pada diri Alif ni selepas ni Alif kita dah tamat dah di TV3 kita akan sama selepas ini di TV9 para penonton jangan ke mana-mana kembali selepas ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru Alhamdulillah kembali dalam tanya, tanya Ustaz biar tahu jangan keliru terima kasih para penonton yang kekal setia bersama dengan kita pada hari ini oh boy duduk depan TV tu nak tengok Alif Sata je kata <laughs> tak nak tengok Daya Iman ke Okey, <laughs> baik kita nak uh, sambung soalan tadi Lip. Yeah. yang mana pihak masjid ni dia pening ya apa lagi aktiviti-aktiviti menarik yang pihak masjid sebenarnya boleh buat. Kadang-kadang dia takut, takut nak keluar modal tu. Ha. Ya, takut nanti krik-krik tak ada orang datang. Oh. Ha, jadi mungkin apa cara ngalih kepada pihak-pihak masjid yang buat program ni insya-Allah nak muda suka. Hmm. Okay, Saya rasa sebab formula-formula gerakan geng sumudah Jumaat ni memang dah boleh ditiru pakai oleh semua masjid tak kira pun dan sebenarnya kita dah dah lihat dah dekat negeri-negeri uh, lain kan tanpa ada alif pun sebenarnya bila masjid buat aktiviti ada sambutan anak-anak muda tu kan. Tadi masa kita berehat sekejap tadi adalah perkongsian yang dekat sini yang berlaku yang mungkin Ali boleh kongsikan kepada semua penonton yang bila kita reinvest balik kepada community, you akan dapat balik lah. Ha ah, kan. Mm -mm. Macam U Ustaz Ikut Yusra buat bersama dengan geng budak masjid. Bila bagi RM5 Sebenarnya dapat kepada budak-budak tu budak-budak tu masuk balik dalam tabung. Pulangan. Sama juga bila kita invest dengan uh, aktiviti di masjid, mm -hmm. ada makanan misalnya ataupun ada aktiviti yang ataupun penceramah daripada luar yang boleh datang, boleh menarik uh, lebih ramai orang, orang luar untuk datang ke masjid itu. dan pastinya ahli gerentilah mesti datang tu mesti ada beri sumbangan juga. So um, ali rasa apabila dengan kolaborasi anak muda dan juga pihak ajk sekali yang mungkin uh, datang dengan uh, idea baru ni boleh boleh menjadikan uh, masjid ni tempat untuk orang uh, memberi mm -hmm. dan juga menerima apa-apa uh, saja mm -hmm. tak kira dari sumbangan ke makanan ke ilmu mm -hmm. juga kan so, Um, macam, -macam lah Macam-macam aktiviti -macam. boleh buat, hmm. boleh buat. Eh, Tapi Ustaz Biasa kalau Jemaah dah ramai ni Tok siap paling pening Ustaz oh, Dengan pintu toilet tercabut lah Apa <laughs> semua ni Macam mana Ustaz Baik uh, Pada saya ni Jawatan kuasa ni adalah Dipanggil PIC Personal in charge Dia bekas semua Dia kena buat Ustaz kalau letak semua dia kena buat meninggal lah dia <laughs> kan pintu masjid ada 40 kan main dengan jenis-jenis hak mai tu semua jenis geng-geng hak tujuh line punya gangster macam hmm. nak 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 berak kencing <laughs> macam nak nak tercabut pintu kan so apa yang berlaku adalah macam saya pernah di masjid saya pernah pergi di Bandung Ustaz di masjid Al Jabbar antara masjid yang paling viral di Indonesia sekarang oh setiap hari tidak kurang 50 buah bas yang datang untuk ziarah jadi dakwah pula di situ kalau Google tu nah. nampak masjid tu macam masjid Wakanda oh memang oh. Wakanda Ustaz oh. kan? oh. betul, <laughs> betul, ha. betul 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 Sangat. kos pembinaan masjid mencecah 300 juta ringgit Malaysia. Dan waktu saya sampai Ustaz, tukang cuci dia saja, maksudnya yang mok belantai, basuh beli ayak, kutip sampah ada 290 orang. Dalam masjid ada hospital, ada muzium. Tapi kalau tanya pihak masjid, adakah ada mas, adakah kerajaan uh, ni, negeri ataupun Uh, daerah yang menanggung tak dia kata masjid dah boleh sustain dengan sebab perbelanjaan memberi balik ke keselesaan kepada orang ramai Aha. maka orang ramai ni dia pun dia buka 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 buta perut tak ada akal kan? <laughs> bila dia pemain, dia pun rasa selesa macam kita lah siap pergi masjid apa makan yeah. ada dapat semua benda yang kita nak semua so, mm -hmm. berlaku adalah insyaallah nurani hati ni kita akan nak memberi balik so, mm -hmm. macam saya kata tadi masjid kami setiap pagi sekitar <laughs> 400 orang budak So kali dengan 5 bersamaan RM2000 setiap pagi. Setiap pagi. Oh. Setebu, sebulan bersamaan dengan RM60000. busu busuklah lah. Tu tak termasuk makan. Cuma satu wajib makan. Cuma bulan Ramadan bulan, bulan Ramadan yang tak ada sarapan pagi. Kalau ada hmm. memang ya ya iyalah. kan? <laughs> yeah. Tapi ada sahur. Nampak kata apa? Lagi banyak kita belanja, Hmm. The more you give, the more you get back. Dan hmm. memang Allah janjikan ya, pun Allah ni. Bila orang cakap, cakap bila kita berbelanja dalam sedekah, uh -huh. takkan jatuh miskin tak orang. Takkan jatuh miskin. Apa lagi? Yang masjid rasa tak ada duit, try belanja untuk nak karya. Tapi tak takut. takut. Dalam ekor ada satu ribu tu ketak pala-pala orang. -pala, nak buat program power pun takut. takut. Pada, hari, pada kami, Ustaz, demi Allah ni, demi Allah, uh, uh, dua minggu yang lepas eh, seminggu dua, dalam seminggu dua minggu yang lepas dalam akaun masjid saya ada 4000 sahaja saja. Tapi masak untuk hari setiap hari konsisten, mm -hmm. 5,000 pek diberikan mm -hmm. kepada orang ramai secara percuma. Oh, Kalau dia fikir-fikir mana no lah <laughs> <lebih> duit ni. Tapi <laughs> banyak tu tidak, tapi Allah bagi cukup. Mm -hmm, kerana kita beriman dengan Allah yang maha kaya, jangan mm -hmm. takut miskin lah. Belum ada dalam rekod ya. insolvensi, mm -hmm. Jabatan Insolvensi Malaysia, masjid yang diisytiharkan <laughs> Walaupun PKP. <laughs> ha. So takut buat mana? Ha. Lip. Uh, yeah. Ada kawan kita di Facebook ni, Aha, dia cik bagi cik. satu cadangan. Dia kata, okay. adakah dengan menyediakan hadiah seperti cabutan bertuah itu salah oh, satu daripada tarikan orang ramai? Lepas yeah. tu dia kata, hmm. siapa sebenarnya sumber hmm. inspirasi Alif ya, sehingga tercetus idea hebat ini Allah. dan an an antara artis yang semua boleh, <laughs> uh, boleh masuk laut apa semua tadi kan, <laughs> menjaga batasan dan adab dalam dunia hiburan? Sleek. Alhamdulillah, Alif uh, yang jawab yang awal tu dulu memang menyediakan hadiah seperti cabutan bertuah tu memang dia lah. Dan kita macam bisnes juga Kita tahu kita punya target market kan? Kita nak jual uh, uh, pasta ni Siapa yang nak beli? Ataupun jual sate ni Siapa yang nak beli? Sama juga bila kita nak invite orang ke masjid ni Aku nak invite siapa ni? So bila kita ada aktiviti larian So Alif Alhamdulillah dengan uh, apa rakan-rakan niaga yang lain ada brands yang bekerjasama dengan saya pun nak menyumbang juga tak kira ada ada Garmin lah Oakley lah semua datang kata okey nak run kita nak datang siapa yang datang ni kita bagi cabutan bertuah wow. dapat jam lah dapat cermin mata dapat Allah dapat t-shirt pun dah dah oh, seronok oh, orang ustaz ha. ketak pala-pala orang betul saya hari pertama kita kali buat ha. tu bagi baju ya ustaz ha. oh berguling-guling ustaz dia punya oh. seronok tu kan oh. Oh. jadi tu itulah hadiah hadiah ni manusia ha. ni mendambakan <laughs> ya ha. jadi benda-benda macam tu yang menarik menarikkan orang datang untuk datang lah kan mm -hmm. tapi yang yang sumber inspirasi tu adalah cerita yang ada cerita awal tadi yang cerita dia apa yang terjadi terjadi di Palestin Apabila Alif menggunakan platform Alif untuk cerita pasal apa yang terjadi lah. Alif ada Instagram, Alif kongsi apa yang berlaku di Gaza. Kemudian Alif pergi kelas kelas agama ni. Alif pun masa tu Alif bersemangat lah. dia cakap, Ustaz macam mana kita nak menang dengan dengan Zionis ni? Mm -hmm. Ustaz tu pandang Alif. Dia senyum, dia cakap, Alif solat subuh kat mana? Alif kata, kat rumah. Dia kata, kenapa tak kat masjid? Kan? Mm. Yeah. Lepas tu, ada cakap, tak boleh Ustaz, awal sangat. <laughs> Bangi sangat. Dia ha, cakap, awal. Abis awal kenapa? Ya, saya syuting kerja, saya ya. takut ngantuk. Uh -huh. Dia kata, betul ha, lah. Dia kata, kamu mengantuk pun dah takut. So, jangan fikirlah nak menang. Uh. So, kalau nak menang, biar penuh masjid waktu subuh tu. Ha, masa tu lah dia orang takut. So, jadi, Alif, kemudian ada uh, satu uh, hadis. Betul, kalau mungkin Ustaz boleh betulkan, Alif. Yang kalau orang ni tak pergi Uh, solat berjemaah, isyak dan subuh kira dia dia munafik mm -hmm. Alif bila fikir tu Alif rasa macam eh kita dah apa dah buat haji lah berapa gitu pasal yeah. kat instagram macam mm -hmm. kat tapi yang yang ni ni aku aku tak buat aku, aku ni munafik mm -hmm. ke macam kena bom ha, Alif uh. rasa macam tu jadi in, uh, dia bukanlah inspirasi dia satu shock sebenarnya kita manusia ni perlukan satu surprise lah dalam hidup kita ha, kan? Bila kita ilmu datang tu mungkin tak datang huh. ha, kan? Alif, uh, mama dengan ayah Alif guru uh, guru hmm. kan Mungkin uh, dia orang mengajar Alif ni dari kecil Lambat sikit Alif nak oh, terima bila okay. Alif sendiri nak uh, membaca bak-bak bak agama ni Mungkin Alif, Alif tak sampai lah Tapi bila Alif pergi tu macam slowly macam eh ni lah Alif kena buat So bila Alif menggunakan platform Alif yang macam ni Alif rasa dan aku sendiri tak buat benda tu Ali rasa oh, hey, aku rasa macam Aku ni munafik eh Ali rasa macam tu Ali oh. rasa macam eh hey, ni aku, aku, tak boleh macam ni Kan Jadi Alif Alif ubah dengan diri Alif sendiri Kalau Dari nak tahu Alif Alif pergi yang jogging tu Yang sebelum ni Alif ajak orang pergi jogging Alif pergi jogging dengan sahabat Alif seorang ni Dia jiran Alif nama dia Jasmi Pergi jogging dengan dia Lepas tu bila Alif terdetik Alif cakap Ya Jas um, Aku nak pergi Masjid lah Subuh lah Kau nak ikut aku tak? Oh. Ada cakap macam tu je. Kau nak kuat-kuat. Dan terbuka hati dia, dia kata, hm, boleh lah. So, hari pertama yang kedua tu, pergi naik Vespa. Oh, orang. Bila seminggu, dah kena naik kereta muat empat orang. Oh. Lepas tu, dah masuk dua minggu, dah kena naik Alphard. Okay. Dah masuk minggu ketiga, dah kena konvoy daripada taman rumah kita orang tu. Nak pergi ke, oh. nak pergi ke masjid. Jadi itu dia permulaan dia dan kalau kata inspirasi dia sebenarnya bila kita nak buat satu benda yang yang baik ni kita kena ajak kawan. Oh. Ali suka dengar cerita pasal penghijraan uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan uh, Abu, Bakar. Abu Bakar. Uh -huh. Bila nak berhijrah tu Nabi bawa bawa kawan. Ajak. Ajak ajak kawan. So Ali Ali pegang benda tu. Ali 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 pegang. Jadi sebenarnya inspirasi Alif juga um, selain daripada doa orang tua Alif, Alif rasa gerakan ni semua bermula dengan ajakkan kawan-kawan. Buat bersama-sama, sama-sama. -sama eh. bersama -sama. Itu yang geng tu. Itu yang dia jadi geng. Oh, ha, itulah geng subuh macam Jumaat. Yang bila semua orang satu Malaysia ni yang berjumpa dengan Alif walaupun dekat show ke, pergi tengok jumpa jalan dia kata, Alif, geng subuh." Dia pun, "Oh, geng mana? Geng mana?" Oh, kita geng masjid aa, Subang. Oh ni geng mana? Ni geng kepong. Dia jadi satu gerakan. Ah. Dia rasa aa, dia jadi bonding yang berbeza dan satu brotherhood. Dan alhamdulillah apabila baru-baru ni aa, saudara aa, apa Hamzah ataupun lebih kenali sebagai Sonny Bill Williams baru-baru oh. ni datang ke Putrajaya. Dia pun dia pun dengar pasal Geng Subuh macam Jumaat ni dia pun nak datang ke Masjid Putra Jaya dan Alhamdulillah kalau tengok dekat Instagram beliau sekarang pun dia pun dah buat dah um, Geng Subuh dia sendiri buat Taraweh dia pun mula posting jadi sebenarnya bila kita gerakkan ni orang Singapura pun tengok 12000 orang wah wow. ah dah hmm. buat gerakan ni di Brunei 10000 orang Masya Allah. jadi dia bermula di sini dan Alif segan betul kalau nak kata Alif buat ni Mata, tak, dia takkan terjadi kalau tanpa hmm. um, support support hmm. dan orang lain pun nak nak ikut hmm. serta juga ha. ustaz perkataan yang Alif sebut tadi ajak hmm. okey ustaz mungkin ustaz boleh tambah bermula daripada ajak member <coughs> boleh diimplement dalam masyarakat kita baik, uh, satu tadi hadis yang alif sebut uh, nabi sebut uh, dalam hadis riwayat imam muslim uh, imam nawawi syarah dalam kitab As sahih berkaitan barang siapa yang tahu tentang fadilat subuh dan juga waktu isyak maka secara depa ni akan mai walaupun dalam keadaan merangkak kerana yang membezakan kita dengan golongan munafik hatu ah hmm. subuh dengan isyak tu sendiri baik uh, uh, respon pada ni Allah sebut dalam dalam al-Quran dalam surah al-imran ayat 4 Allah kata wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah kata apa dan segelintir daripada kalangan manusia. Bukan semua. Hanya ada tak berapa ramai ni hak yang sikit-sikit ni mereka apa? Mereka mengajak orang ke arah baik wa ya'muru Nabil ma'ruf. Macam tadi lah daripada <coughs> seorang dia ajak version 1 is better than version 9. Kalau tak ada orang mula satu ni, kosong, tak ada siapa ajak. Rasa hmm. dah kita hmm. semayang. Selfish lah. Hmm. Kat rumah seorang-seorang lor ranger, <laughs> apa salahnya tengok dengan memulakan tiga hmm. patah empat perkataan Eh, jom kita pergi subuh. Hmm. Kalau rejection pun kita tak we lose nothing pun. Hmm. Tapi masalah hari ni kita too much perception. Oh kalau ajar saya pergi Dia kata aku macam buat baik pula Kalau ajar saya pergi Aku pun tak perfect <laughs> hmm. Lain-lain kita tak mula buat So why not Yang sedang menonton ni Semua make sure Hari ni kita pegang telefon mm -hmm. ajak Ajar orang Malam ni pergi terawih Jom tu Perkataan jom ni tak tak berat pun okay. Oh pandai nak jom pergi beli baju raya Raja nak api Kan Jom nak pergi yak yak Tak ada masalah Kenapa nak mengangkat sedikit lidah dan bibir ini Mengajar orang buat baik Kalau tak boleh cakap tarik tangan pun tak apa mm -hmm. kan mulakan dengan keluarga kita dulu Ui, saya nak boleh nak boleh ajak isteri, anak-anak kan isteri memang tak apa dia bangun awal kadang kita ni kadang jadi payah kan kadang-kadang ikat bulan bonet masing-masing kan ajak anak-anak sat lagi lah anak 6 orang semua laki laki belaka hmm. oh nak jerak hak tu hak ni pilih no hak tu pi masuk dalam belia ayam hak nun duk merak bau ti hak ni jadi payo ya. tapi lama kelamaan dia pun jadi keseronokan contoh kalau tak bangun subuh macam ni saya datang dengan isteri tak bawa dia merajuk anak kat rumah hmm. dia orang nak implement tu dilakukan secara berjemaah sebab pada saya me time saya dengan isteri dengan anak-anak adalah subuh. Hmm. Hmm. For us the best the best time ever adalah waktu subuh. Mm -mm. Sebab tu ada satu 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 buku yang ditulis dia kata apa? Your best routine is the morning. Mm -hmm. you Kalau kamu nak waktu yang paling baik, kamu nak ubah kehidupan kamu, maka ubahkan rutin pada waktu pagi. Kita nak tanya Alif. Ya. Yeah. Bila dah mula uh, program mm. subuh macam Jumaat ini. Mm -hmm. Ada tak memberi impak ataupun kesan kepada diri Alif dalam kehidupan Alif sendiri? Selepas ini lihat eh. insya Allah. Para penonton nak tahu apa yang akan dikongsikan oleh Alex. Selepas ini tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Kembali dalam tanya, nak Ustaz Biar tahu jangan keliru Baik sebalik kebaikan kita ni Ada je yang uh, Suka untuk melihat Daripada sudut sisi negatif <laughs> Sahabat kita ni lah Saziatu Sidik ni Bagaimana cabaran Alif Ketika melaksanakan Dengan mengajak program Geng Subuh Hocan Jumat Aha. Adakala menerima Tomahan negatif Contohnya hanya untuk Menonjolkan diri sebagai Artis semata-mata Bagaimana Alif bersikap ah, positif Silakan Alif Alif Waalaikumsalam Saziatu Sidik Terima kasih kerana tanya soalan ni. Alif, bila gerakan ni bermula, Alif rasa sangat bersyukur sebab apa? Ramai apa dari pejabat mufti, azatizah-azatizah yang yang berdakwah juga sebenarnya ramai yang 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 menyokong. Ada mungkin segelintir yang nampak yang macam oh ada artis saja baru nak pergi. Ha, kan, Ataupun korang ni pergi sebab artis je. Alif tak pernah ah ha, nombor satu rasanya yang orang pergi ni, yang pergi ke masjid ni niat dia orang sebenarnya memang nak nak ke masjid siapalah kita nak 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 judge macam ustaz cakap tadi lah kita dekat masjid sebenarnya tak boleh nak judge siapa orang datang semua innamal a'malu bin niat semua bermula dengan niat yang pastinya bila tengok ke uh, pergerakan ni bila jadi macam ni pastinya dengan bantuan Allah SWT juga yang pasti tahu yang segini semua datang ikhlas semua nak datang tapi alif ali nampak juga ada yang yang komen. Kita terima kadang-kadang komen-komen yang boleh menambah baik kan. Ya. Ataupun idea-idea yang bagus. Ya, tapi kita perlu um, terima juga kadang-kadang apa kritis ya, ya. kan. Menerima dan kadang-kadang benda yang yang baik kita terima. Yang agak rasa macam oh, ini saja nak nak mm -hmm. cause commotion ataupun mm -hmm. pergaduhan kita tak nak. Ini you know, kita nak kita selain daripada hashtag geng subuh macam Jumaat ni. Alif selalu caption yang letak. We are one ummah. Ha, kan? Lepas pada Alif buat program seperti ini, Lip, mm -hmm. ada tak memberi kesan kepada diri Alif dan juga kejaya Alif, kehidupan ha. Alif, family Alif, ada tak? Alhamdulillah, Alif, Alif dapat rasakan, itu Allah janjikan kemudahan lah. Kadang-kadang mm -hmm. orang tanya, orang nampak Alif um, bekerja satu hari dekat kedai, pub sekali pun sampai <laughs> Johor pula ni semua. Tapi Alhamdulillah, nampak Alif macam okey je kan, Alhamdulillah. Bila Alif rasa bila kita prioritise, bila baru-baru ni ada khatib cerita uh, Jumaat lepas lah dia ya. kata maksud bila apa bila panggil Allahu Akbar Allahu Akbar kan ya. apa maksud dia Allahu hmm. Akbar tu ini Allah Allahu Allah, Akbar means God is great no that is the translation what's the meaning brother dia kata what is the true meaning means Allah is the greatest above everything else kau dah kau tengah kerja ke kau tengah makan kau tengah berniaga ke dengar azan you go so bila you prioritize solat subuh macam uh, jumaat ni apa di masjid atau waktu-waktu lain what, what can stop you Allah dah janjikan yang Allah sendiri yang akan mm. akan menjaga dan apa pelihara kita yang hmm. pergi ke masjid ni lah. Ali rasa itu lah pegangan Ali hmm. lah. Dan kita memang berpegang Ali berpegang tu. Hmm. dan Ali rasa perubahan dari diri Ali sendiri tu mungkin rasa macam Ali baru sembang dengan mama Ali semalam cakap Masa macam lebih daripada 24 jam Alif ada. Dah <laughs> Ha. Sebab oh. kita start awal kan. Orang tanya Alif, bila Alif tidur? Macam mana Alif kayu beskal lah, pergi ha -ha. show, tiba-tiba berlakon, tiba-tiba jadi duta ni lah. Macam mana Alif buat ha lah. -ha. Alif pun, Alib pun, tak, pun tak tahu mungkin ada lebih jam hmm, tu 36 jam eh ha dia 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 jam <laughs> tapi sebenarnya kunci dia ialah bang awal ini ha oh. ah, ustaz tadi Alik kata maknanya kita bagi bagi hak Allah SWT hmm. Allah akan selesaikan semua apa pandangan ustaz ni satu perkataan yang cukup baik ni kita buat apa yang Allah suka Allah pasti menyelesaikan apa yang kita nak. Pujilah mm -hmm. Kan. Ha, kita buat solat ni adalah benda yang menjadi keutamaan. Kenapa solat? Mm. The only syariat ni yang Allah jemput Nabi naik ke Loh Nahid. Mahfuz untuk terima. Kerana kemuliaan dia tu. Sebab tu Nabi kata ma baina rijal kufur as-solah apa membezakan kita dengan golongan kafir ni satu benda je semayang je. Terus so, duduk sembang lah hang. Oh saya ni ah macam ni tekah banyak tau. The, the first first adalah <coughs> tentang solat dulu. Lepas tu saya kata lembaga selakat lembaga zakat Selangor pernah panggil. Dia kata ustaz, dia pernah buat satu satu program untuk asnaf, pembaikan kepada asnaf. saya tanya apa persamaan yang ada pada asnaf? Dia kata ustaz, kajian kami buat ada 10 tahun, pada asnaf ni ada satu persamaan di antaranya adalah mereka tidak bangun untuk subuh. Allah. Ini persamaan. More than 80%, 80% 80% daripada asnaf ni Satu persamaan mereka tak bangun subuh Maksudnya apa Masa jadi pendek Sebab tu bangun Lambat hmm, Lambat, so, lambat. Ha. Hmm. Nah. Jadi sebab tu Robi Sharma tulis 5am club Dan Nabi SAW kata S. Rutin yang paling awal Bermula pada setiap orang ni Adalah pada waktu pagi mm -hmm. Allah bersumpah dengan Wadduha, wadduha. Demi waktu duha Allah sebut dalam surah uh, dalam adalah al-Quran datang waktu subuh. Allah cerita wasyamsi waduha. Yang ni bukan waudan, yang ni waw yang disebut dengan uh, waqasam. khasam ni apa ayat sumpah. Nak kata pentingnya pada waktu pagi kita duk bergolek atas katil kena oh. pukul ke 6 tak bangun-bangun ni. Mendapa hmm. kalau bangun pun subuh-subuh khinzir tu bukan 12. <laughs> bukan subuh gajah ni. Kan? Oh, bukan subuh. subuh bukan subuh gajah. Oh, ah. lah, <laughs> subuh bukan segala hero. kata lok kita ni. Ah. Lepas tu kita mempertikaikan awak aku susah, awak masa tak cukup, awak okay. rasa pendek, awak rasa tu tak boleh, tak uh -huh. boleh, tak boleh kan. So pada saya kita back to nature. Ah. Manusia dijadikan dalam keadaan baik. Mana ada manusia lahir sat gam? Betul. Mana ada <laughs> lahir. <silence> mana ada manusia lahir ni buat benda yang tak elok. <silence> tak relax. Bila kita back to nature kita mm. kembali kepada asas okay. kita ini hidup bertuhankan Allah. Fitrah kita. Ha, fitrah hmm. kita bertuhankan Allah. Maka bertuhankan Allah bermulanya pagi dengan subuh. Ha? Biasa mak-mak kita dia akan cakap bangun pagi ni ha, ni pintu rezeki buka luah ni pagi-pagi ni. Betul ke? Yeah. Maknanya bila kita ah, selalu bangun pagi ni wow. rezeki mencurah-curah. Betul ke? Saya lep? rasa it itu yang dah dijanjikan. Kan, kan? Pastinya mm. rasanya apa yang di boleh kita nak ambil lah keberkatan masa tu lah. Hmm. Oh, masa tu memang takkan uh, tunggu kita uh, kan? Dan bila kita berkejaran macam tadi, uh, Ustaz Yaakob kongsikan tentang nikmat subuh ni. Kalau tahu apa Fadilah ada terkandung merangkau. subuh ni, hmm. sanggup merangkak. Bayangkan lah, kalau demam pun rasa sanggup, eh, kena pe pergi lah. Kalau ada orang papah pun, bawa lah pergi solat subuh. Jadi, Alir rasa memang ada dan dan sebenarnya kejayaan ni sebenarnya ada dah dalam dalam panggilan subuh tu hayya al falah oh. memang ramai menuju kejayaan hayya al solah hayya al solah hayya hayy al falah meaning kalau kau feel dekat dekat solah, Sola, ni okay. macam mana kau nak dapat yang nombor dua ni wah betul tak dia basic lah ha? ha, so yang awal tadi kita cakap bila Allahu akbar Allahu akbar meaning God is the greatest Allah yang maha besar dia segala-galanya nothing is greater apa benda kau kerja lebih semua dekat hmm. situ kan so if you prioritize that alhamdulillah semua ustaz oh. dalam hadis nabi ada sebut siapa yang berjalan kaki kepada Allah Allah akan datang kepadanya berlari ustaz adakah ini yang dimaksudkan oleh alif, alif tadi hmm. tu kata prioritize uh, dengan aulawiyat keutamaan hmm. kita, kita letakkan di mana pada saya kan uh, tu kata tadi siapa ahli uh, pun kesabar dia perasan tak perasaan hmm. the moment dia start dengan subuh dia start dengan ni saya rasa rezeki yang Allah bagi kepada dia sampai limpah, haa, limpah. Saya rasa muka dia apa tengok kat Awin Muka dia aku masuk restoran Muka dia bujuk tak bulan jamban ni Haa ha, Pergi bagi venue raya dia Pergi ha? ha? beli kan. Dia ni nak beli screw driver kan yeah, Bimbo dia Beli screw driver oh, oh, driver Masuk kedai Kedai Mister oh, ni kan Semua aku tahu dia ni merata kan Rimat Bukan tak ada lah Rimat nak buat kata dia renyah Bujuk tak ada Nak kata duta jamban ni Nak buat kata Allah bagi Tak ada ni Bila mana Allah nak mudahkan Kalau kita ikut doji ni berpuluh-puluh brand ni kenapa nak kepada manfaat ni okay. Allah bagi kemurahan rezeki tu Allah memudahkan yakin dia pun tak tak expect tak ada manusia yang expect rezeki ni nak datang daripada mana kita ni hanya boleh berusaha tapi dia kata tadi Allah bagi masa dia lebih sebab dia memulakan pagi awal daripada orang hmm. dan ini ni sebenarnya mentality kalau kita baca buku tentang uh, a new habit of billionaire mereka ada satu habit hmm. adalah mereka memulakan pagi lebih awal daripada orang lain okay. orang nak kata Kristianodo hebat dia orang pi pukul 4, dia pukul 3 dah pi. Hmm. Li Chong Wei, kenapa Datuk Li Chongwei kan? Kenapa orang tak boleh beat dia? Dia akan start yearly dan apa yang orang hmm. lain buat. Maksudnya ni dia ni satu hmm. poin yang kita ambil sebagai satu bentuk kesimpulan untuk kita sama-sama. Hmm. Uh, ambil sebagai satu bentuk manfaat tuan-tuan, tak ada siapa nak ubah kita. Ya. Yeah. Tuan-tuan kena ubah dia sini. Jangan duk tunggu macam putu, uh, ibu peri ke mai, uh, nak mai baca-baca buih-buih puang-puang-puang jadi elok dak. We start doing now kan? subuh dah terlepas qada jangan buat lolah dengan tunggu esok. subuh tadi terlepas dah qada. Okey, eh? kita, kita ada seminit je lagi. Okey, okey. Mungkin ada saranan kepada penonton-penonton peminat-peminat alik kat luar sana, anak-anak muda di luar sana ha. untuk sama-sama kita gemling tenaga ni, Lek. Insya-Allah, alhamdulillah. Pada semua yang sedang menonton ni, terima kasih kerana menyokong gerakan geng subuh macam Jumaat pada ada yang ada anak jantan-jantan ke rumah kalau macam Ustaz Yakut cakap ada yang latur-latur kat rumah tu jangan malu-malu lah. datang datang ke masjid. Ali rasa mungkin alim Boleh cakap. Kalau tadi Ustaz Yakub cakap pasal uh, Cristiano Ronaldo, kita memang dah dijanjikan Allah cakap, uh, Dua 2 rakaat sebelum sunat uh, solat subuh tu lebih, baik, lebih daripada baik daripada isi dan alam. Daripada isi daripada bumi dan segala isi ke dalamnya. Dan apatah lagi kita sebelum tu pergi awal Solat tahajud pula dua lagi tu Kita duduk berzikir lah Nikmat tu semua ada kat dalam tu Alif nak kongsi benda ni sebenarnya Anda semua dah pernah dengar dah benda ni Dia benda yang sebasik basicnya Tapi berat dia tu Dan nikmat dia anda sendiri yang kena alami Jadi macam mana nak alami dia You have to take the first step okay. Besok pergi subuh Lep, Next Allah. ni kat mana? Uh, malam, malam ni di mana? Okay, malam ni Ali akan kiam di Masjid Al Falah, Subang Jaya. Okay. Lepas tu kita akan terus geng subuh macam Jumaat esok di Masjid uh, Subang Jaya. Masjid Al Falah Subang Jaya jumpa okay. dekat sana insya Jom penonton kita sama-sama kita kejar lip kat sana okey. Okay, so kita dah berada di akhir siaran kita minta Al Fadil Ustaz untuk mengimamkan bacaan doa penutup kita. Fadil Ustaz. Kami auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa kafi mazidah. Ya Allah Tuhan kami ampunkan dosa-dosa so kami kedua ibu dan ayah kami Amin. guru kami pemimpin kami sama ada dalam keadaan kami sedar atau kami tak sedar ya Allah ya latif lembutkan hati kami hati keras dan dosa dan maksiat telah kami lakukan ya Allah tangan yang kami tadah pada pagi ini tangan yang banyak melakukan dosa ya Allah hmm. ya Allah pada kami yang ada mak dan ayah kau kami dapat berbuat baik dan berbakti kepada mereka perelokkan akhlak kami di hadapan mereka lunak dan rendahkan suara kami saat kami berbicara dengan mereka ada ada perkataan perbuatan yang pernah kami lukakan hati mereka izinkan segera kami mohon Maafkan ya Allah, kami takut kau akan kembalikan anak-anak yang -anak derhaka kepada kami nantinya ya Allah. Ya Allah, kalaulah mak dan ayah kami telah meninggal dunia permudahkan urusan mereka di sana. Lapangkan kubur Amin. mereka, yasilah kubur mereka sebagai taman-taman syurga Amin. ya Allah, ya Arhamar rahimin. kan kami ya Allah dengan baki 2-3 hari Ramadan ini dapat kami balik berbuka puasa dengan mereka ya Allah. Dapat kami peluk dan cium mereka ya Allah dan jadikanlah satu Syawal itu sebagai kemuncak kebaikan yang boleh kami teruskan dengan mak dan ayah kami sampai kami mati ya Allah. Ya Allah pada kami yang sakit kesembuhkanlah penyakit-penyakit ya Allah Amin. pada kami yang jahil kurniakan kefahaman ilmu kepada kami ya Allah pada kami yang masih makan harta haram riba rasa syubha maka ampunkan semua dosa-dosa bagi kami ya Allah ya Allah kau jadikan kami bermula pada hari ini akan menjadi geng orang-orang yang mengimarahkan ma masjid dengan apa jua waktu yang boleh kami usahakan ya Allah ya Allah ya, ya arhamar rahimin jadikan kami orang istiqamah ngaji sampai kami mati ya Allah dan belia kesihatan baik kepada sahabat kami oleh satu istiqamah untuk terus menyampaikan kebaikan dengan apa jua kemampuan yang boleh ada dan apa yang kami ada ya Allah rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa khina azaban nar walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum minna, minna, minna wa minkum ya, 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 terima kasih kepada Alif Sata Sudi datang ke inna, kami terima, terima kasih kepada Ustaz dan kepada para penonton esok temu janji kita dengan topik yang cukup menarik iaitu sahur di dunia iftar di syurga para penonton jangan ke mana-mana kita jumpa esok hari saya Dayai mohon maaf di atas lanjut kata telajak bicara like dakwah share ilmu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh